Halo, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kepada anda yang baru masuk, jangan lupa untuk tekan butang like dulu guys. Terima kasih banyak-banyak kepada anda yang sentiasa menemani kita. Selamat datang. Hari ini 16/4 pukul 9 Alhamdulillah ke 9. Hi Patricia, hi guys, hi Elizabeth, Haris, Nabita dan Azwa, Iza, Akbar, Daniel. Terima kasih banyak pada anda yang baru masuk. Terima kasih. Assalamualaikum M, salam Iram. Assalamualaikum M, salam Alif. Hi M, hi. Nak kebak kambing satu. Assalamualaikum. Hari ni kita akan main game Silent Breath. Susah nak sebut. Game ni tak tahu berapa lama, tapi kita cubalah. Game ni memang confirm lah kita mati awal. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi Mas Linda. Hi Alia. Assalamualaikum warahmatullahi Asdi, Mira. Nak CCTV set sebab homework tak siap lagi. Okay, siapkan dulu homework. Okay, yang mana belum siap homework, pastikan homework anda siap. Esok-esok tak kalut. Okay. Semalam saya tertidur. Tak apa, it's okay Mas Linda. Terima kasih. Hi Em, hi Nur Afika. Assalamualaikum warahmatullahi Zidan. Waalaikumsalam Ismail. Alright. Kenapa ya kita punya ni tak naik? Sekejap, asal eh. Dalam folder. Kejap. Mana pergi? Timer. Mana pergi dia? Sekejap eh. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Hi guys. Hi. Alright. Semalam main game apa? Semalam kita main game Gondo Mayit. Tapi game tu ni sikit. Let's go MP3. Terima kasih tu Nari MP3. Terima kasih. Yap. Assalamualaikum. Salam Syaf. Alright. Jadi hari ni kita main game Silent Breath. Game ni baru jugalah. Hopefully tak ada bug ke apa-apa ke lah. Okay. So kepada korang yang belum tekan like lagi, okay, tekan like dulu guys. Kita dah 73 likes sekarang ni. Lagi berapa like lagi? Alright. Harap tak tertidur. Tak apa. Kita pun limit dalam ke 12. Macam tu lah limit. Okay. Alright. So hopefully semuanya okay sahaja. Kejap eh. Mana you? Kejap, saya setting kejap. MC ada, alhamdulillah sihat. Alhamdulillah kita sihat. Cumanya sebentar ya. Monyet kacau, terima kasih RM6. M doakan saya merentah desa Jumaat nanti. Semoga anggota dipermudahkan eh. Jangan, yang penting jangan push too hard, okey, untuk merentah desa kan nanti kan. Yang penting apa? Terima kasih eh untuk RM6. Yang penting sekali adalah warm up. Okey, warm up betul eh. Jangan tak warm up. Jangan prefer lari terus. Santai-santai je. Alright. Uh.
Okay. Salam, Em. Salam. Eh, kenapa Amin tak lama tak live? Tak tahulah. Cuba tanya dia. Masih beraya mungkin? Ha. Em raya kat mana tahun ni? Saya raya dekat Penang. Itu je lah saya raya pun. Nak emo lah hari ni PC buat hal lah. Ilallah, kenapa Lisa? Kenapa PC buat hal pula? Okay, kasih like dulu guys. Kasih like dulu yang mana belum like. Okay, saya nak test kejap. Hopefully tak ada apa-apa yang ni. Hopefully okay-okay sahaja. Bila nak comeback Little Company? Bila nak comeback Little Company? Eh, Little Company ke Little Company? Little Company rasanya dah habis kot diorang main. Tak tahulah kan, kalau nak main lagi bila nanti boleh main lagi. Okay, fasa Little Company dah habis dah. Sebentar. Eh, Brandon, terima kasih RM3, eh Brandon. Dahlah saya ni baru lagi nak belajar pakai PC lah. Tak apa, tak apa. Slowly, slowly. Okay, slowly. Kita set up kejap. Saya set up kejap eh. Kenapa eh dia mesti macam tu? Alright. Okay. Alright guys, welcome back to Silent Breeze. Tengok jap test. Okay. Window mode, grafik, bla bla bla. Okay. So Ryan Mikael, assalamualaikum. Esok I'm live. Tak pasti lagi esok hey live tak. Hospital 66N kasih exit 8 tapi co-op. Oh ya, yeah. Luffy ada, terima kasih RM6. Hospital 666. Nanti kita boleh try. Tapi dadak ni dah, dia orang ni dah main rasanya. Hai, assalamualaikum. Muka salam. Okay, jom. Okay, game ni saya tak pasti. Okay, macam mana? Adakah audio guys? Kalau tak okay, beritahu eh. Alright. Okay ke? Kenapa FPS drop lah? Gini tak stabil ke? Saya tak pasti gini stabil ke tak. Okay, kita rasanya kita ni polis. Ya, yeah, kita ni polis guys. Kejap. Ah, much better. Tadi window. Okay. Kita ni polis rasanya guys. MJ Abidandas, ya Allah. Okay. Okay. Kita ni ada laporan mengatakan rumah ni ada pembunuhan katanya. Mari kita lihat. Okay. Ada pembunuhan. Oh, okay, apa ni? Collect the missing poster. Oh sheesh. Guys.
16 Februari 1999. Alamak, banyaknya mayat. Apa yang berlaku? Not much. Welcome to Allah. Siapa yang menjerit? Find the missing people before it's too late. Anjay. Guys, ada berapa tadi? Kita kena cari mayat ke? Not, I can't remember. Guys, kita kena cari mayat ke? Ni apa ni? Ada, okey, ada rumah. Alamak, ada jam, guys. Oh, sisi minyak terbakar. What do you mean if before it's too late? Explore the gas station. Guys, kita jumpa gas station kat sini. Tak ada apa. Eh, kita polis. Oh, shit. Lagi empat, guys. Kita kena jumpa lagi empat. Okay. Lagi empat. Ingat, guys. Ingat. Attention. Ini aku tak suka ni. Guys, masa kita. Guys, kita tak ada cakap tau. Kita tak ada cakap tau. Okay. Guys, aduh, macam mana ni? Dah lah gelap, sesat lah tu.
Okay, let's go. Weh, ya Allah, aku tahan. Ya Allah, kita tahan dari tadi tau. Okay. Sepuluh, from jodohmu. Boom, pom, pang, pang, pam. Selamat Hari Raya Im Oye. Terima kasih, sepuluh. Terima kasih, RM10. Eh, asal kita kalah? Dia tak menjerit pun. Terima kasih. Boleh mati, Em. Kena lari. Anjay. Paling. Boleh mati. FPS dia belum lompat tau. Radang okey ke dah tak okey. PCMM, ya Allah, buat aku bayar Elizabeth. Terima kasih tu RM60-nya. Ya Allah. Lama sangat aku nak tengok dia. Terima kasih PCMM, terima kasih sangat Elizabeth. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay, ada lima. Guys, boleh mati ke? Terima kasih Elizabeth, semoga dimurah rezeki, diberi sayang panjang buruk urusan. Oh, kena pergi kat suara tu sebenarnya tadi. Tadi kita sesat tau.
Tak sangka boleh mati. Ingat kan? Don't make any noise. Okay. Saya akan diam je tau. Sebab kita game ni kita dah pernah main. Bukan dah pernah main lah. Dah tahu. Macam mana konsep dia. Tapi bila korang cakap... Okay. Terima kasih untuk RM3. Saya tak sempat buat. Saya tak boleh baca lah kecil tu. Thank you eh. Untuk social busnya. Allah. Mana suaranya? Dia pukul berapa start gelap eh? 7 ke? Eh, jap. Kat sini kan tak ada mayat. Aku terlepas pandang. Tak ada eh? Confirm tak ada eh? Tak ada kita gerak. Kita gerak lah guys. Kita tak ada je. Eh, ada rumah kat sini. Oh. Kita tuju guys. Ketujuh baru lah start. Dia straight. Oh, ada kereta. Ya, terima kasih Farah. Untuk RM1, terima kasih Farah. Nofal Adik, terima kasih RM30 rank tadi. Banyak menang ke kalah M? Kalah. Terima kasih Nofal Adik. Untuk RM30. Banyak kalah tadi. Pelik-pelik lawan. Hard game tadi. Ya, yeah, betul. Hi friend. I want to play hide and seek. You hide, I seek. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Bodoh! Bodoh apa ni tu? 3, 2, 1.
Ready or not, here I come. Lut. I can see you. Otak kau punya hati. I can see you. Bro Farah Jasmine tinggal dalam GM umur apa? Saya umur 26. Jamin bak lu. Saya nak be love, kalau tak boleh be love pun boleh juga. Terima kasih Syah untuk RM5. Sekejap. Okay. Guys, kat rumah tadi kita takkan tak ada banyak. Guys. Pergi rumah lain. Okay. Dia terkejut aku, anjing. Ni rumah tadi tau.
Hai Allah, hai. Macam-macam lah. Sesat ni, ya sesat. Sekejap. Okay. Okay guys, lagi dua guys, lagi dua, lagi dua. Lagi dua. Ya Allah, Elizabeth. Okey, ni last, tak bohong. Jangan berbohong, Elizabeth. Terima kasih untuk RM5-nya, Elizabeth. Semoga dimurah rezeki di Gustanya Penyangan Bungkusan. Dia boleh mati tau tak? Ini boleh mati tau tak? Dia kepak kepala kita. Be careful you, around you. There might be stalker following you. Ada stalker? Macam mana kita nak tahu ada stalker ke tak? Ada kurang. Ada hantu tu kepak kepala kita tau tak? Kita tinggal lagi dua lagi. If you stare at, oh, yang kita ada few hantu yang tak boleh ditengok. Game ni tak boleh camping. Okay, kita tak boleh camping. Kena tengok stalker tu untuk elak dari mati. Okay, stalker tu yang mana, yang buncit tu eh? Okay, stalker tu yang buncit tu. Dah dapatkan tiga dulu. Dah lah menatap mayat tu, susah cari tau. Banyak hantu dah bunuh game ni. Story fake YouTube tu.
Tak ada banyak orang kat sini. Oh, ada lah. Okay. Okay, dia ada, rasanya kalau kat situ dia ada orang. Kat sini tak ada orang lah kot. Kat kereta satu. Pak An, welcome to the stream, Pak An. Tak ada cakap kau kuat sangat lah game ni. Nak kena hati-hati. So maksudnya kena banyak pusing-pusing lah. Stalker tu ikut kita. Okay, kat sini ada kereta. Issue is game before this, dia ada, ada ni tau. Rin, thank you one gift membership. Uyo ni, this one. Terima kasih one gift membershipnya. Ada 30 saat lagi untuk cari mayat kedua. Oh tu. Okay, hopefully lah. Takkan lah. Tapi tak logik lah kat sini ada, ada, ada dua. Oh ni ke kita masuk tadi? Okay guys. Oh aduh. Okay guys. Lagi 5 second lagi kita nak masuk ke alam barzah. Okay, nak ke mana?
I can smell your blood. Sister doesn't seem to like those who turn their back. Hey, banyaknya hantu. Ya Allah, ada yang tak boleh tengok, ada yang kena tengok. Don't look into my eyes. Ya ilaha illallah. Ada yang kena tengok belakang. Ada yang tak boleh tengok. Hai, macam-macam lah hantu dia. Terima kasih yang bagi super chat. Syaz, Elizabeth. Yang bagi apa lagi tadi? Astaghfirullahaladzim. Anis, terima kasih for 50 gift membershipnya. Terima kasih banyak Anis. Untuk 50 gift membership. Promise last, ya Allah. Syaz, terima kasih untuk RM9. Konklusi jangan tengok hantu. Eh tak, tadi kena tengok. Tadi kena tengok. Tadi hantu tadi kena tengok kan. Reset. Asalkan reset je hilang. Kejap. Slowkan sikit. Okay, test. Okay, kita pakai RC. Alright, test. Tolong saya nanti hari Jumaat sebab saya ada pelentas desa. Pelentas desa tu pelentas desa ke? Okay, semoga dipermudahkan eh. Ayayay. Belah lu. Terus guys, terus. Kita ada 1 minit untuk cari. Kita jumpa 3, nak cari 2 lagi tu. Bapak menyik. Eh, tadi tinggal 1 kan. Tinggal 1 je. Kita tak tahu hantu mana yang boleh tengok, hantu mana yang tak boleh tengok. Memang siut betul. Rumah-rumah ni pun boleh jadi juga ni. Okay, tak ada clear. Dalam jamban ni ke. Oh. Baru cakap. 1. Okay. Tengok sikit atas bumbung M. Sometimes dia ada tersangkut. Tersangkut. Apa yang tersangkut? Oh, dalam tempat tu ada 2. Guys. Masuk tempat. Spiran M. Okay, spiran. Okay, depan tu ada kereta.
tempat mayat tu bertukar ke? Ya, tempat mayat tu bertukar-tukar. Tolong, ada tiga kat situ. Kita ada 30 saat lagi untuk untuk mencari. Okay, sini tak ada. Kita pergi depan. Ada yang kena tengok hantu, ada yang tak ada tengok. Saya pun lupa mana satu kena tengok, mana satu tak tengok. Yang sister tu kena tengok. Assalamualaikum, saya lambat. Beraya kat rumah supu. Okey, tak apa, tak apa. It's okay. Thank you. Terima kasih. Tadi. Guys, ada 15 saat lagi. Guys, masak kita. Kita boleh jumpa dua orang. Lepas tu aku tak tahu, aku tak tahu gimana dah. Kita tak tahu gimana dah, guys. Yang bogil ni, dia nak kena tengok dia. Okay, yang bogil ni, Elizabeth, terima kasih RM5 Elizabeth. Alright. Yang makcik ni memang kena tengok dia. Sister nama dia. Okay, tadi kita tak case tak tengok juga ni. Okay, yang tu kena tengok. Satu lagi kena make sure, kena check belakang. Adakah hantu yang kita tak boleh tengok? Respon sister tu. Ya, sister. Sister ngensot. Speed run. Aku lapar ni. Yang tadi dah lapar. Jangan macam ni. Baru tadi makan tau. Oh, bilik rumah ni ada orang tak? Dia. Dia. Okay. Sebab ada yang... Oi, jangan prank aku, weh. Takkan tempat yang tak ada langsung? Oh, ada dah. Weh, tempat satu je. Oh my god. Satu je tempat ni. Biarlah. Satu tempat, satu tempat satu je kan? Takkan bisa beli dua. Tadi tiga cantik lah. Cuma jumpa satu. Alamak. Kenapa ya? Sesat tau. Kita tolong. Kita ada satu kot. Kita. Okay. Kita sekejap lagi habis, kita patah balik kat kereta, kita pergi belakang blok. Okay, clear. Okay, sini satu. Sesat cerita dia. Malam sesat terus tau.
Masa gerak tak kalau waktu ni? Masa gerak tak guys? Oh, bahasa bergerak juga anjing. Masa gerak juga we. Yes, Mike.
I want to taste you. Oh. Oi, sister tu dia boleh dengar cakap lah, siut. Dia suruh stay still. Sister tu kan? Hai, guys. Saya ingatkan kena tengok pula. Dia suruh stay still. Hai. Stay still and stay strong. Macam ah. Aish. Apa motif game ni sebenarnya? Kita sebagai polis kena cari mayat-mayat yang hilang. Missing person.
Okay, kita kena plan. Okay, macam ni. Saya rasa nak menang macam ni, kita kena dapatkan 2 ke 3 missing person before maghrib. Okay, sister tu je punca kita. Kita tak dengar. Saya nak sisi je guys. Saya nak sisi. Tahan, tahan, terkejut dah satu hal lah. Sekejap eh guys. Sisi sekejap eh. Sekejap eh. Alright, we are back. Rin, terima kasih One Gift membershipnya. Okay, we are back. Okay, kita kena dapatkan. Sekarang masa tak jalan lagi kan. Teman aku. Muka ada sensor. Developer malas nak nak develop muka. Kau mungkin tak apa. Kita take 5 jap. Okay, macam mana kita nak pergi belah sana lah. Jom kita ronda-ronda dulu. Before start. Okay lah. Rumah kat sini. Kita straight kat sini. Dah start anjay. Pandai dia. Okay, kita cari at least 2 ke 3 lah. At least lah. Before maghrib. Once dah maghrib tu, kena dengar betul-betul lah. Tak ada. Boleh random ke kat sini? Tak kan? Jangan cakap boleh random kat sini. Pisang pun, Mat. Tak nak. Batu balik. Oh, dengan buah asap macam air raya. Weh. Mana mayatnya? Tak ada mayat weh. Patah balik jom. Sama puasa. Puasa 6. Mango, thank you One Gift membershipnya Mango. Patah balik. Kita reset. Dua tempat tak ada mayat. Ini tak ada mayat.
Oh. Stay still. I want to taste you. Guys, mayat tak ada lah guys. Reset. Reset. Mayat tak ada pula. Dua tempat tak ada mayat. Ah, oh, melampau. Tapi tadi kita dengar stay still, kita buat stay still. Yap. Kita try trigger sekali lagi. Hop. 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 Putih kat situ masalah dia. Eh. Sampai situ. Dia ada satu, dua, tiga. Macam mana kita, lagi dua kat mana ah? Oh, tu dia mayat. Anjay, jauh now. Punya kat situ. Aku pakai satu. Mayat ke tu? Sudahlah tempat-tempat yang obvious. Janganlah duduk dekat semak-semak. Kat sini mesti ada satu. Jangan tak ada kat sini, area ni. Janganlah macam tu. At least dua lah. Dua lah. Tolonglah dua. Mana boleh guys? Dua. Okay, kat kereta tolonglah tiga. Itu okay. Kat kereta tiga, lepas tu empat. Uish. Kita dapat kat rumah tu, kita patah balik ke? Okay. Rumah ni tiga. Kita terbalik ke guys? Okay, tiga. Mantap.
Dalam tu 4. Ui, GG guys. Memang handsome lah. Okay, kat rumah tu satu. Kat rumah satu. Kita kena patah balik. Itu je harapan. Jangan mati. I want to breathe you in. Thank you.
my friend. I want to play hide and seek. You hide. I seek. 10. 9. 8. 7. Stay still, I want to taste you. There is many trees in the forest that you can hide behind. Pala otak kau, seorang suruh aku berdiri, seorang suruh aku menyokok. Kena sembunyi. Yang tangan empat, ada dua orang tau tadi. Seorang suruh berdiri, seorang suruh menyokok. So there are many trees in the forest that you can hide behind. Indoor are better. Ah, cinta. Dah cantik lah dapat empat tu guys. Tu lagi. Dah cun dah. Dapat dua-dua spawn weh. Bug ni refund je. Hai, dua polis tak boleh pakai pula. Last tau. Tak boleh collect di sini. Collect cepat. Collect. Menyak lu em. Okay. Kita dah dapat empat tadi. Handsome dah tau. Seorang lagi dah jumpa tempat dah cantik lah. Lepas tu stay still tu seorang kejuh. Restul. Ha? Satu. Tolong mana-mana sikit. Dua. Oh dia kat situ ada. Hopefully lah, tolonglah ada. Janganlah tak ada. Allah tak ada guys. Tak ada guys. Kat kereta tu satu. Tadi ada pesta tau. Oh ada rumah kat sini. Oh church. Okay church kat sini je. Tapi tadi bila malam, masa susah sangat nak cari. Search belakang ni je. Hai, ini. Ini lain guys. Bunyi apa tu? Bila malam susah tau nak cari. Itu masalahnya. Tak ada langsung macam at least bagi lah lampu dari jauh ke. Okay.
friend. I want to play hide and seek. You hide. I seek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready or not, here I come. Freddo ni. Saya redo dah guys. I can see you. Saya redo ni. Hantu hide and seek sakit hati yo. Dah habis ke belum? Guys. Sister tu kan. Ya Allah, kita tak tahu bila habis. Hantu wallhack. Yo. Satu lagi. Dah lah sesak manjang tau kalau siang okey gi. Aduh, hai. Kita santai dulu, kita tengok. Boleh gak sorok? Tadi kita tak tahu bila habis tau. Bila nak start sorok. Itu isu dia. Habis saya tengok ramai yang lari. Tapi macam lari di belakang kita. Lari jauh sikit pasal sorok. Boleh jadi. Sekejap, saya nak setting saya sikit. Berapa kali restart ni? Tak tahulah berapa kali restart. Semua CPCP je tau. Semua CPCP sikit-sikit je. Okay. Santai, ni last guys. Jom. Sikit-sikit tak, masalahnya bila malam susah betul nak cari. Dia macam tak jumpa point tau. Before this, don't scream. Kita jalan, jumpa point. Oh, nak pergi mana? Nak tahu dah nak pergi sana. Ini jalan straight, jalan straight, jalan straight. Hilang. Jalan straight, tak jumpa. Kalau tak ada kat sini, kemungkinan ada kat dalam. Bila malam sakit ke? Lepas tu sister tu pula spawn dua orang spawn. Macam mana? Dah tu dah hidup. Takkan takut satu pun tak ada. Ada dah. Kalau dekat, kalau
apa nama game Don't Scream, dia ada juga tau lampu-lampu sikit-sikit dari jauh. So macam oh, dia macam kalau kita sesat dia ada indikator ada orang suluh-suluh. Ha, kita pergi situ je. Ini tak ada. Sesat. Sesat-sesat terus weh. Tak bagi hint, ya. Tak bagi hint. Malam sakit betul nak cari, gelap. Siang macam boleh faham gear kita ke situ kan. Kita nak ke arah apa. Malam saya, sebab tu saya cuba straight ya. Tak nak konon-konon sangat. Straight. Susah lagi guys. Before maghrib. Oh dua. Bisang tak ada langsung ke sini. Attention, evacuate the forest before sunrise. Attention, evacuate the forest before sunrise. My friend, I want to play hide and seek. You hide, I seek. Stay still, I want to taste you. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready or not, here I come. Thank you.
My friend, I want to play hide and seek. You hide, I seek. 10, 9, 8. I want to breathe you in. I want to see you closely.
Kita ke? Kita ke yang missing person tu? Guys, kita lah rupanya. It's, you live same day over and over again. Saya takut nak cakap tadi. Takut tak kena game. Silent breathe. Saya mic sendiri punya. You survive 56 scare. Memang quit. Ah, takkan replay pula. Allahu Akbar. Ya Allah. Guys. Wih. Wih, siksa. Siksa betul tau nak lawan dengan sister tu. Kita nasib baiklah jenis macam boleh. Saya masih baiklah boleh tahan terkejut. Kejut saya tu macam boleh kontrol lagi. Sister tu kan nak kejam, kena main kejar-kejar lah. Lepas tu nak kena tengok pun tak boleh jalan lah. Hai. Dugaan betul. Sebab habis. Saya tadi kalau kemati malas tu. Malas tu tadi. Ah, ini lagu M Stream ni. Ya, yeah, betul lagu M Stream. Ah. Hello. Ah. Halo. Tinggi ke intifada. Satu game ah. Limit, limit pukul. Bila fasyadu, jiwa pun merindu, merakam rasa kalbu. Pakan seorang ke tu? Lagu, angin kota cahaya. Cik! Come on, Cik! Sporting lah! Cik! Sporting lah, Cik! Sporting lah, Cik! Cik, sporting lah, Cik! Wanit kota cahaya, bertiup berarah, kencang meredah maya. Hanya untuk dia, bangkit segala usaha lemah. Ya, sporting. Meluruskan sporting aja, kita ber-ML. Oh, nak ML Legends. ML lah. Betul lah. Boleh bagalah kau. Come on, kita ajak lagi dua fam. Wish. Ali. Tak ada apalah. Ya. Tak nak sebut. Adib tak ada Syaf. Syaf ni tanya Adib je lah. Adib. Takkan dia tak beritahu, dia tak ada malam ni. Dia tak PM ke? Gerak dulu kalau nak ML. Adib ni nak kena ni. Rexy, thank you so much for the Rexy. Okay. Kejap. Kita ML lah kejap kan. Semalam kita dah stumble lah. Hari ni kita ML pula. Ya yeah, dok. Ada orang main stumble lagi ke sekarang? Ay, tak ada. Tahu buat apa tu main bapak lah. Aku main. Oh, hang main. Sorry. Pintu ada remote tau. Oh, wow. Ada remote ke? Patut apa cik menang selalu. Aku pun menang satu berani semalam. Okay.
Okay guys, kita mulakan dengan bismillah. Invite. Majid sahabat. Ini apa? Jungle lah. Ikut akta Isah. Cik, mana cik? Angkat dah cik. Dekat sini. Aku tak tahu macam nak jawab. Mana? Hamba aku ni. Mana pernah aku buang? Dapat invite. Baik, Pak An. Baik, Pak An? Pak dah? Aku invite. Aku invite. Aku invite. Asal magic chest pula ni? Aduh. Kantor yang magic chest ni. Tak tahu. Ha? Tekan mod tu. Downloading, please try. Downloading lah pula. Lama sangat ke tak buka? Aku mau putang tadi kalah dengan Pak An tau. Tekan mod kan? Bongok betul mod. Lepas tu tekan apa ni? Tak apa nak main chess pun. Cuba invite ni. Invite kan? Macam tukar rank pun. Tak. Biar M jadi host. Okay. Okay, M invite balik. Okay. Suara tenggelam. Mana dia? Audio kuat sangat lah guys. Alah, audio game kau kuat sikit. Okay tak? Okay dah? Dah okay kah? Dah lah, tak sedap lagu ni kan? Lepas tu nak bagi ni. Pelan lagi sikit kot. Off tu? Background music game. Aku off ke? Dah lah tak sedap. Bak kata Emma. Aku tiru je balik. Dah okay dah? Okey dah Okey. Kita imbat fam eh. Apa? Meet eh. Cik nama apa cik? Tak kisah. Ah, jangan tak kisah. Okey lah jungle. Jungle lah eh. Okey, meet XP. Meet XP. Kalau jungle tak jadi, jangan salahkan aku. Ah, tadi nak jungle. Boleh. Cik, trust. Sorry. Epic Legend kah? Epic Legend je. Epic 5, Legend 1. Okay, kita perlukan XP lane dengan mid lane. Dua orang. Let's go. Sporting lah. Ya, dark lane ada. Moxie pun ada. Check account. Good luck semua. Dark lane ni bukan Mai ke? Mai ke dark lane ni? Mai. Macam mana dia masuk laju now? Mai main ML eh? Mai? Dia macam mana-mana Mai. Mana-mana Mai. Kenapa dengan gambar aku eh? Em, aku trauma lah kau lukis aku hari tu. Asal lah. Pasal trauma? Dia asal realistic. Dia macam jujur sangat, sakit. Ha? Jujur. Kan jujur, kejujuran tu pahit untuk ditelan. Jangan telan tu, puasa. Ay, bukan, kenapa siapa puasa time ni? Ha. Okay. Ada monyet. Kita fun eh, kalah pun jangan kata kalah lah kan. Macam kita tadi kita main dengan, petang tadi kita main dengan Pak An. Walaupun perit. Tapi kalah tu orang kata, "Oi, kalah dia tu orang kalau ingat perit, kita bot tu." Jangan cirit. Hai. Macam nak join group fam ni, fam L. Dekat Discord ada link. Kau main Alucard ke? Masa bila aku main Alucard? Tu kenapa hang punya screen ada tulis time tu? Tak nak malah cerita lah. Dulu. Wow. Dulu aku main Alucard, bosan. Oh, sudah kantoi lah. Oh.
just our home. Enemy is picking. It is who we are. Kelas baik, moment. Guys. Negatif 20 boleh ikut. Apa yang negatif 20 eh? Audio. Horology is my craft. Diggy is my name. Diggy? Where there is light, there Alamak. Is shadow. Siapa tak ban Diggy? Allah. Yang sikit kan. Cik, Moskov punya ulti. Kalau tak kena enemy, tak boleh TP eh. Let's Betul. Lah. Kau try main Moskov ke? Ya, nak try you. Kuat sangat ke guys? Audio? Sekejap aku dengar. Boleh lah agak kuat lah. Kuat lagi eh? Pelan sikit je. Kita buat negatif. Nama. Alamak. Semua keras-keras lah. Shishi. Aduh ni tak syok ni. Aku tahu. Aku salah. Kita test hero lah. Nak test hero ke nak test skin sebenarnya? Wow. Pan skin tu lepas JPG ya? Tak tu. Allah. Tak nak beli lah. Dia pakai carry ke? Alamak, oh tak. Dia pakai natang. Natang beruk. Okay. Alamak. Okay dah, cukup alamak tu sikit-sikit je. Sikit dah lah. Alamak. Wow. Apa? Apa konteks dia? Aku tahu dah audio je. Konteks dia tu. Video tak tengok. Aku tahu audio dia je. Aku sendiri memang send audio je lah. Dekat group WhatsApp kot. Wow. Bergerak-gerak. Wow. Oh, batuk lah nak test hero. Aduh, nombor 100,000. Weh. Eh, bagus ke dia buat nombor siri ni. Kita boleh tahu berapa banyak duit Mountain buat. Hah? Macam mana? Harga skin aku, ni kali dah dengan nombor siri tu. Aku user. Oh, yeah. Ke 100,000 tu. Oh, bayangkan harga berapa ratus ni? Berapa ratus lah. Kali dengan 100,000. Kiranya kalau aku beli, nombor tu bernaik lah. Itu nombor. Macam nombor motor. Yo. 2M. Oh, yo. Hero apa ni? Moskow. Tigre. Hah? Moskow. Tadi yang kita lawan kena rembat 20-0 tu. Apa nama hero dia? Roma aku tahu jumpa dia. Itu Martis. Martis eh? Oh shit. Ada Martis. Dia jungle eh? Ada jungle lah. Pelak dah korang. Apa-apa jangan dekat dengan dia. Itu je kelemahan dia. Itu jauh. Eh itu bukan budak Diggy tu ke? Anjing. Budak Diggy ke anjing? Eh, annoying ya, Diggy tu. Iya, bom dia tu sakit. Weh, aku nak belajar okey Diggy lah, tapi orang selalu ban pula. Hai, okey. Belajar pakai Diggy eh. Kenapa kena ban? Besar bongok dia punya range. Alamak. You knowing ah? Diggy tu first time ah. Balik. Eh mampun. Balik ah mak. Wah hajar betul.
Tunggu jap aku level 4. Kau tunggu jap. Saja je kacau dia. Ginting-ginting sikit. Tak tahu. Tahu korang tu. Mana ada lagi? Geram lah aku. Aku tak puas hati lagi. Ada semak tu. Ada ramai kot. Apalah aku jadi lembab ni? Sebelum ni macam laju ni. Ada update ke? Mungkin. Kau kasut aku tak siap? Sabar, sabar. Kasut yang laju tu. Ni, bye, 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 bye. Anjing. Lembab mati kat sini. Aku rembat pulang kau. Allah. Uish, Pan. Weh, aku tak maret. Aku pergi tolong dorong bawa. Bawa feed pula. Okay. Sorry. Ada fan mah bawa tu. Tak. Bukan. Aku cakap kat cicit. Tapi terlupa Allah. Ada fan lah. Aku yang feed mana? Gerak lah, nak kek! Gerak lu! Gerak lu! Wow! Aduh, aku punya buff. Oh, dia belah kot. Oh, sebit sepicit. Aku memang betul lah sepicit dekat sepicit macam tengah merana kan. Sorry. Tak ada niat nak kata kat Mai ke siapa-siapa ke. Saya, nak, yeah. saya tak ada niat nak kata kat fam eh. Saya nak kata kat sepicit je. Macam dah terlambat je untuk maaf. Ya ke? Fem memahami. Okay. Oh. Sabar belakang sikit. Boleh. Okay. Hop. Oh shit, betul balik. Oh shit. aku gitu kat Pak An macam minta ni minta nampol. Ada mouse. Uish. Oh, tak ada. Uy, ramai. Kenapa pipi situ? Anjay. Eh, mana kawan-kawan? Tak ada follow up. Tak ada, guys. Sebab aku tak suka mouse cough ni. Alah, satu HP. Skin dia cantik. Duduk, kita dua duduk. Aduh. Tak apa. Buat item lah. Lepas tu buat item dulu lah. Kita buat item, Santai. Santai. Boleh come back. Oh, itu 3,000. Handphone ni aku charge tau. Tapi apa masalah handphone aku ni? Panas. Aku boleh cakap. Jangan pakai handphone Korea. Agak sikit. Sini berapa ramai orang pakai handphone Korea. Kita kena berbakti pada Korea. Balik. Jangan ambil je. Yuk betul lah. Melampau tu digi patut lah orang ban. Tunggu. Ni aku tak suka ni. Bila handphone dah panas lah. Handphone panas kan ni? Bukan. Oh. Disconnect. Faham. Nak kena beli handphone untuk main game je. Untuk stream je. Handphone apa-apaan? Pin. Tolong. iPhone make sense lah. Lagi dia alti. Tak dah. Oi, kawan-kawan. Bodoh. Sakit bodoh. Sial. Jadi. Oh, dia tu ah. Weh, dia tu ah yang kita trauma tu, Pan. Dia Matis. Matis tu melampau eh? Siapa yang angkat aku tadi? Dia ambil alti. Ni alti aku. Alti M. Siapa yang boleh ambil alti? Tu yang mati tu apa nama dia? Valentina. Dia boleh tiru alti. Okay, macam Rubik lah. Betul. Abi, aku mati lagi ke? Tak. Salah tu Aku ingat bongok lah. Aku tak boleh flank carry lah. Guys, kita... Okay, kita warm up. Pahan silap. Sakit. Sorry. Silap guys, pahan silap. Valentina. Tapi dah boleh start ban kot. Yang apa nama, yang annoying tu. Dia seorang dia boleh rembat 5 orang tau.
Remind gangster nak solo. Bateri aku ni solo Nathan. Tak nak tak meningkat tau. Apa hal eh? Sebab dia menurun kot. Sebab menurun aku mempersoalkan. Sorry. Tolong cik. Bunuh dia. Ah, mati setan tau. Tengok mid tu. Macam. Wey, dia boleh cancel aku punya ulti. Hey, tak, kalau dia pusing-pusing tu jangan ulti. Baik aku jadi creep lah. Pusing-pusing tu tak di stun dia. Oh. Dengan dia jadi... Tu skill ke ulti dia pusing-pusing tu? Skill je, skill je. Apalah otak dia OP. Skill dia macam tu. Itulah. Dah tu aku tunggu 1 minit pula tau. Nice. Digi. Clear lane jap. Lagi baik tu korang jaga buff. Aku jaga. Aku jangan cakap korang. Aku tengah jaga orang lain nak nama. Pakannya duduk ujung pun nak dapatkan nama tau. Sorry. Split push. Okay. Mana? Apa ni? Pergi tengah. Serius lah? Kau nak suruh aku mati ke apa? Tak. Tolong member. Okay. Boleh dia yang kita. Lemak. Sorry tu. Ramai kat tu. Oish, macam mana aku boleh kat sini? Shows. Tak apa, aku selamatkan. Mai, relax Mai. Sup. Tak apa, asalkan Mai selamat. Lemak. Apa pergi sini? Aduhai, macam mana ni Pan? Apa jadi lah? Aku dapat 2 tahun. Semalam aku beria cakap aku Atlas aku MVP. Hari ni barai. Aku lama bertahan. Lama jadi jahat weh. M jadi jahat. Boleh menang. Susah. Late game sikit. Susah tak apa. Kita susah sama-sama. Okay. Lah. Asal sotong aku ni kan? Sotong aku ni asal lembab eh? Ni apa budak kecil ni? Ha? Gatung mati. Ni apa ni? Budak ni? Naga ni boleh lawan tu. Jahat ke? Bulat tu? Alamak dia lompat kat aku siut. Tolong! Masa ada target? Aku ingat dalam aku tengah orang. Ulti weh. Aku punya ulti tak mancing bodoh. Haa, 3 kali ulti tak mancing. Sebab digi. Ya ke? Sebab digi ke? Reset. Digi punya ulti kan tak ada sisi. Seren. Jangan. Boleh menang. Meta seren. Ya, picit carry. Kecit? Saya picit. In speech with trust. Meta seren. Sabar. Boleh menang. Late game. Okay. Kita jaga mati ya. Okay, jangan mati ya. Betul. Oh shit, boleh cakap. Sakit dah Nathan. Sekejap. Okay, bunuh satu. Oh. Okay, apa yang lembut? Tak apa. Valentina lembut. Semua lembut. Okay. Aku target belakang ni. Mampus yang lain. Aku nak masuk tangan tak berani. Aku acah-acah. Jangan masuk tangan. Kenapa pergi ulti sana? Aku tak tahu dah. Bodoh punya ulti. Kenapa ulti hang jadi jenak? Dia baling eh? Dia baling. Kita tak kena. Tau-tau kena geng lah. Bodoh. Mana? Sekejap, dia pusat ni. Alamak. Bye, Mai. Hati-hati, Mai. Okay. Ya, dua pusat. Lama lagi dua pusat tu. Sebelum pusat. Aku tarik ni. Aku yang. Relax. Dia dah jago. Aku datang. Sup. Bodoh, tak buat satu pun tak dapat. Anjing. Sakit. Dah buki shoot. Nice. Oh, pedih. Dapat dia. Tolong masan ni. Perasan. Ampu kau bodoh. Dan ke. Okay. Ingat kena tipis tu ke? Dia dah ulti aku. Sini aku ambil dah. Ni monyet apa ni?
Okay. Tu ada burung puyuh. Kat bawah, burung puyuh kat bawah. Dekat sini. Okay. Aku speed push dah. Aku tak ada tau lah. Kawan-kawan. Sakit hudung. Kawan-kawan. Mati satan. Aku balik dulu. Aku terpaksa main split push je ni. Beri tu. Kau nak lepas ni kepat nak test skin, test kat klasik tu. Jangan test kat rank tu. Aku lepas ni epic ke tu tak? Fikirlah sikit. Padam ke kau? Okay. Guys. Aku tak tarik siapa ni. Aku tarik. Digi ni anjing ah. Tak ni tarik siapa-siapa dekat digi tu. Dia siapa dekat cancel eh? Dia bila dia ulti cancel, apa-apa CC tak boleh, tak effect dia. So bila kita nak tahu dia ulti ke tak? Akan ada bullet sekeliling dia, lepas tu semua orang dapat shield. Oh, melampau eh digi tu. Melampau enggak. Melampau di batas. Tengok, hero tu tak payah wujud sebenarnya. Dia unlock tak? Jujur, aku ada konsi-konsi. Awal mati aku ni, tiga kat aku. Aku hidup, never mind. Eh, digi dah ulti. Sup. Bodoh. Tak jadi bodoh. Eh, semua lu. Bodoh. Alah. Semua lu. Tak jadi weh. Ulti aku tak dapat tarik weh. Tak apa. Okey, tiga orang mati tu. Alah. Allah. Alamak, kena cucuk ni. Main, come on, main. Dah. Nice try. Okey. Nice trade. Lot on the way. Wipe out. Buat ni. Ni lah. Digi dah ulti tapi ulti dia belum habis. Oh. Bila nak habis? Dia lama. Dia bukan cancelkan saja. Dia selagi ada ulti tu dia tak boleh kena start. Apalah otak dia. Biar aku letak je lot kat tengah tu. Biar ulti dia keluar lot. Dua ekor. Itu buat sana. Tapi seekor lembut. Yang betul. Ada orang cakap dia. Skin juga balik. Bapak kiri ni. Siapa dia? Dia cakap kat hang ke? Cakap kat aku, Bapak kan. Bapak kan? Cakap apa? Suka jual balik. Boleh jual ke? Kau dah cakap. Ang cakap. Berminat PM. Minat PM. Aku jual double. Mana ni? Macam nak masuk pun? Sabar eh. Haa dapat. Mampus kau digi ke tak digi. Aku bagi. Yang penting ulti aku function. Mana kawan-kawan? Tak ada kawan-kawan. Damn. Tak ada follow up. Aduh. Alah. Asal tak nak dia. Sorry, tak mati pun. Aku berberia dari tadi. Satu mati menjadi lah. Susah agak dia. Nope. Dia cakap nope. Datu tanya buat apa. Beria suka jual. Jangan tanya kalau tak berminat untuk membeli. Okey. Fan. Seorang boleh lah. Alah, dia unlock ni. Unlock je. Jom. Dua tengah kalau kabut alot. Jom. Get ready, Pan. Sup. Jom. Digi. Aku tak kena digi lah. Mampus digi.
LT nampak tak dia apa? Tak bergerak ni. Biar aku nak aku nak waste LT dia je. Ha, dia nak, aku nak wave alti dia. Dengan alti-alti aku wave tau. Alamak. Dia dia handlo. Base dia. Base pecah. Sheesh. Funny. Sheesh. Let lu. Santai lu. Let lu. Let lu. JM Savage. Ya. Tak payah nak jawab-jawab sangat. Sudah. Apa masalah ke? Apa masalah? Ha? Tak tahu ke? Hari ni kita main. Apa masalah eh? Kita dah okey tau. Kita dah okey lah. Kita punya orang kata chemistry dah ada. Draft cun. Tapi jumpa enemy bodoh ke tu? Rosak tak. Aku tu silap lah. Silap tak pendek. Tadi pada badan. Pada pada haci dia. Ini macam panas baran. Welcome to Epic. Pak An ajak ML beria. Kau relax M. Aku push kau. Mythic. This game. Daripada game petang tadi tu tak. Dia nak masuk. Aku tekan tu kot. Return to lobby kan. Ha? Cepat. Bisa nak keluar. Kalah lama-lama buat apa? Turun Epic. Guys, kita end stream. Naik mitik baru kita stream balik. Lin apa? Ni sepanjang main game horror tu tak charge phone ke? Tak. Aduh lah. Apa tadi mid lane dengan XP. Ami masuk Ami. Kita perlukan Xavier lah Ami. Ay, hari-hari beraya. Ya, kita perlukan Gojo lah Ami. Ami. Sesejak Ami tak ada ni. Rosak tau kita punya ni. Kita perlukan Gojo. Kita rindukan Gojo. Aku tak tahu lah jadi apa. Masuk Epic, out, pop, and terus eh guys. Jaja, tunggu speech ya. Kenapa? Tak speech. Tak ada dalam Discord lobby. Hami kata dia masuk segame je. Tak pasti betul tak? Lah. Ah, masuk segame tak apa. Mana? Ah, kita tunggu, kita tunggu dia. Dia dengan siapa? Killer. Dengan Killer dengan Dynamo. Dia dah mythic gila. Yo. Apa boleh main. Kita legend. Killer ke Dynamo ke masuk lah sekali. Wow, wheel up dia seorang-seorang dia. Wow. Wow. Mana gila? Gila pun handsome kat kalau ada ni. Jangan apply to join. Dia ni ultimate juga. Sebab dia main guna otak. Gila tak ada jangan gila. Tak, dia tak main tu. Dia tengah main CS. Oh, Ami. Ni dah masuk. Tak, Ami tak masuk Discord. Dia nak com. Tak tahu dah dia. Dia dah tak com, rosak tau. Oh, Ami invite main guna otak. Tak tahu lah. Ya kot. Mana dia masuk Discord? Discord lah tu kali, Ami. Mi Discord mi, kom sikit kasi kom. Sekali, no.
Mingguan otak. Eh, mingguan otak jungle kan? Dia jungle power kan? Otak. Dia... dia main banyak. Ya ke? Iya tu dia main roam. XP boleh tak? Eh, Ben bodoh tadi tu. Mana? Apa nama? Sejas. Martis. Trauma aku. Dia tengah buff ke? Siapa? Taklah. Dia dari dulu macam tu. Nak lawan dia. Ramai sangat aku jumpa dia ni. Kena duduk jauh je lawan dia. Duduk jauh macam mana aku bertumbuk? Nak siapa nak? Siapa naik? Kasih Ami naik dulu lah. Ya, kamu tak main dengan Ami. Ami masuk Discord lah, Ami. Ami. Ah, macam ni lah. Oi, saya marah ya, Domi. Aku nak tanya, babi mana Ben Carry tu? Kan dia test. Eh, tadi ada request tau. Bukan aku tau. Aku tekan siapa request ni. Sis, Ben. Aku pernah lagi, Bu. Dia request. Kau tak payahlah ikut. Kau mana aku tahu? Otak tu yang request. Otak tu yang request bukan aku. Aku tekan je lah. Eh, lepas ni last tau kita invite otak tu tau. Siapa suruh request? Oh, ni yang tu. Otak ke request? Ya, dia request. Eh, macam tak ada otak ke. Otak mana otak dia? Aku cakap, sis lah. Ni pahamnya aku tekan je lah. Sekis M. Come on. Ah? Jai Gwen. Ui, kau tanya soalan tu kan. Aku nak bau-bau epic tau. Come on, trust me. Kita dapat kan, good. Yeah. Epic ke N-stream? Epic aku N-stream. Main guna otak tu Oki ke nama dia dalam ni? Ya? Oki ke nak kena time out ni 24 jam. Oki ke? Bukan Oki. Bukanlah. Orang lain. Marah betul. Notak Fabulous. Dia tak ada dalam ni kot. Ha, dia Fab. Boleh ke? Fab. Nama dia Motak tak sedap. Mungkin dia carry ni ke? Buff kot tu dia ban. Pan. Please. Mana kau tahu nama dia Oki? Dia X kot. Bukan, X tu Oki. Ya. Tapi bukan dia. Betul lah M, kalah dia petang M. Aku dengar lah. Weh, kalah dia petang, barai pada. aku sikit lagi tau nak masuk Legend 4 lah. Betul? Nampak kan kau elect M. Kita panjat sama. Barulah orang kata satu hati. Nah, bukan panjat sama, turun sama-sama. So apaan lah dah sistem? Tak doh. Apaan pelik kan? Enemy gila-gila kan? Pelik. Tak yang empat feed. Enemy yang empat orang feed. Seorang tu dia bantai kita relax. Sikit-sikit kan? Dalam busi PM, satu, dua, tiga. Busi kita kuat. Terima kasih Hardworking. Senang sekali lah M. Tak tahulah, saya pun tak tahulah guys. Saya main pun macam betul. Orang kata nak cukupkan hour. InsyaAllah nak cukupkan hour. Allah. Jaga hour sekarang. Bos, tolong bos. Aku balik dulu lah Fahan, aku stress lah. Tolong. Aku turun atas. Aku SP. Salah orang. Kau yang gila. Nampak. Boleh. Aku sanggup aku cancel lah. Aku punya TV tau. Harap korang nampak lah. Nampak. Bapak. Eh, tu Bruno Mars nak ke? Ni nama ni. Lari lah. Cik lah. Wei, hey, Cina, Mi, kasih combo sikit ah. Rindu ah combo. Combo Zoe VV Atlas. Diam. Tapi. Fan ke aku punya kill tu? You go. Yang ke eh. Mi. Cina. Aku busy betul je. Ambil dia. Busy. Penting ni, betul ni. Betul sangat penting.
Mimik ni. Nanti dia dia mimik dia. Okay, betul-betul. BM. Okey. Dah dah aku tip aku. Pedih benda. Bila mau. Now, Zaz. Tolong. Allah. Ikit lagi kalau haikat kalau haikat awal. Ya, aku tolong. Ya, picit sakit tu. Kalau haikat awal, eh apa bunyi? Ni kentut. Bunyi berdesing ke telinga aku. Salam. Oh, tak mati. Mantap. Serius. Ikit lagi, Mi. Flame shot, Mi. Dia flame shot angin tu tadi. Jangan cerita kau ni. Ai. Aduh. Uish. Salah kau aku, guys. Aku yang defend nama Oki tadi tau. Annie, are you okay? Annie? Kalau dia tak tahu lah punca siapa. Mereka tak lah. Dia ban carry ni. Asal Leomod ni suka nak ambil aku punya jungle ni? Gerak lu, Mi. Mana? Okay. Aku tak ada buku tu. Aku macam Sasuke nak menolong bagi masa. Terima kasih. Macam ni macam naikkan eh. Macam mana nak naikkan? Oh, nice shot. Anjay. Saya pun tak tahulah. Terima kasih. I'm okay untuk RM1. Hey. Hey, Domi. Ui, pedih tu, Mi. Kalau enggak ada kau, M. Handsome lah kita. Okay. Aku nyesal aku dah. Nyesal dah. Okay, Mi. Surprise. Kita bagi surprise attack. Surprise. Kasih dia lupa diri lu. Belakang sikit. Let dulu. Ya. Mi. Mana? Kau janganlah. Kau kira dulu. Bagi cue kat aku. Kau sekarang ke? Mana aku tahu kau ingat makan Maggi ke? Okay. Tak Bruno tu lah. Okay, no. Go. Terus salah. Kita turtle, aku punya turtle. Menang. Dia game. Tak, dia ada kuda. Aku tak ada kejar dia. Kepala otak kau kat belakang kau tak? Kau menipu ke? Kau bulan Syawal kau menipu aku ke? Bulan Syawal kan, biar Ramadan. Sikit. Okay. Turtle. Masa dia sorok. Jap. Buff, jap. Tak ada? Okay, boleh? Aku cover sini. Okay, ngam. Sekarang? Okay, gatu. Okay, sekarang. Go. Mi. Atuk dulu. Dia tak ada. Let, got you. Hei, ulti baik. Sini. Pak An mesti kena dia pusing. Okay, mantap lah. Terima kasih, Aoki tu RM3. Sama, eh. Terima kasih, Aoki. Memang tu tak Aoki. Ni ke? Putih? Okay, hari. Ready. Putih ke merah? Go! Ikan lu! Dapat! Pop! Meletup kepala dia. Ya, lupa. Sini. Tapi aku punya tak rancang macam. Betul. Macam side. Dia macam lambat lah, ambok tu. Sikit. Pan sakit ya, Pan? Aku punya... Oh, tu. Jangan dia. Nak lu emak aku tak bunuh. Tunggu dia. Aku tak bunuh dia. Pancing dia. Macam. Dia naik kuda. Aku kena. Mana Pan? Kuda dia boleh buat apa? Tunggu lompat. Yes. Mantap. Nak kill tu. Siapa KS ah? Shooter. Mi. Okay, guys, meet dua orang. Nak Hana. Aku ada. Nak double kill. Nak double kill lah. Boleh. Jom. Dia tengah hati. Sup. Dua, double kill. Go. Allah. Ami. Dah. Hey, dapat. Mantap, Mi. Siap. Dia actually dapat. Mantap, bro. Yeah. Tadi tak macam ni tau. Aku zero death tau. Sama lah. Tadi enemy sakit tau. Sikit. Kita dah main terbaik lah. It's part of game. Kenapa yang terlalu? Kuat betul. Aku haus ni. Tiba-tiba. Habis ayat. Apa lah? Mana Mi? Lailiu. Ibu kata aku berhati-hati. Ini lagi. Lailiu aku tak mati dua.
Tolong tu. Alamak. Jangan itu. Amin tolong Amin. Dah aku tak mana. Di sini. Oh, okey aku boleh teleport. Guys. Help. Sekarang. Tak ada mana, tak ada mana. Okey. Itu lu. Nah, baik otak ni. Walaupun band carry ni. Nanti takkan dimaafkan. Ya, yeah, aku balik tu. Eh, yang perempuan tu dia main macam tu eh? Aku rasa dia. Siapa tu? Yang Mahida. Dia terbang-terbang. Apa arti dia? Aku lupa. Pusing-pusing. Oh, yang tadi tu. Itu tu. Boleh cik, jom. Boleh. Si, tu. Aku naik atas. Alah. Okay. Laginya dia ni. Kau boleh macam penat je kejar. Kau mana dia? Allah. Allah. Tak alah, apa. Relak. Tak apa. Tante ya. Tentu, jom. Ya. Takut ke? Eh, kuda tu. Aku tak nampak pun kuda tu tau. Bila dia datang ke? Dia... Bila dia wujud ke? Tak ada orang pakai ke? Sakit. Ni sakit ni. Dia naik kuda. Best sikit. Bekan sikit. Aku... Moment. Dia orang dah pakai ulti ya, Mak. Apa Esmeralda tu... Balik dia semua tak ada ulti. Tiga orang. Nampak ada. Dua orang bodoh. Oh, lemak. Macam mana? Oh, terdapat pula Maida tu. Sekejap. Ni lah. Lakinya boleh gerak. Eh. Tak boleh lah. Ya, ada je. Nanti member datang. Nanti dia macam. Nanti dia ulti. Macam boleh kot? Boleh. Nanti begitu. Kasih. Bye-bye. Bye-bye apa? Okay, Mi. Gerak dulu, Mi. Hop. Sekejap. Alamak. Eh, Ting tau lari tau. Ha? Ting bantunya. Eh, mati kau. Aku salah. Aku... mana aku habis? Sejak bila pula kau ada mana? Hai, avatar ni geram pula aku. Avatar? Avatar yang pakai api tu. Zuko. Izang. Kau nak lari mana? Sini kau nak lari mana? Allah, kau mati lah. Kurang je mati. Amin, sini. Api yang mati lah. Asal dia tak mati? Tak, dia ada life steal kan, bukan? Dia keren, ada shield. Bapak dia, kio, thank you, Kak Cik. Thank you untuk RM7. Alamak, dia nak ulti aku ni. Dua depan. Thanks, Zoom. Oh, okay, welcome to the members. Oh, aku tak ada hati. Okay, sekali lagi. Kita reset lah, Ami. Okay. I got you. Diorang sakit. Diorang banyak dash lah. Sakit lah. Aku ingat hang punya skill, apa, emote. Yaudah, aku tak balik. Sini. Aku kongsi. Sini, kongsi. Okay. Tu, 2, 3. Go. No. Mi. Tengah ambil buff. Mana? Jauh sangat lah. Tengah. Dekat orang, hati ni. Alamak, Puan. Lari, Puan. Allah. Guys, ada orang, dua orang kat belakang ni, guys. Korang pergi mana? Weh, Mi. Macam mana dengan kena bait? Aku ikut kau. Aku nak pusing attack balik yang tengah tu. Sekali kat belakang ada tiga orang lah, Mi. Ini kalah epic ke? Sure? Aku kalah epic ni. Aku kena buat barang ni. Okay. Jujur. Aku kan. Tak sengaja ni. Apa? Okay, ni eh. Tuan-tuan. Mi tak pecah pun. Barai tu Mi. Mi ah. Aku busy roaming ni. Kenapa ni? Sekejap. Eh, asal ada dua orang ni. Muka sama. Mana tu yang ori, mana tu yang betul? Lain-lain. Sakitnya lah. Dia buat damage. Ban. Allah. Kek. Mana team aku ni? Kek, Ban. Aku tak faham lah. Okey, Ban. Okey, plan shot. Mi, mantap. Nah, gacha. Mantap, Mi. Ondu, aku minta dapat. Tak minta banyak. Minta menang kali ni. Along the way, orang kata. Oi, bola apa tu? Hai. Memang bola dia. Bola apa lagi? Dia. Ini macam baru. Aku nak tengok dia main. Dia pun selama ni sepak bola kan? Oh.
Abang empat, start tu. Empat. Oh. Aku tambah 454 lah, 454 boleh lah. Ya. Aku tambah 454. Come on guys! Guys, tiga orang guys! Aku tengok belakang, Amin, aku tengok belakang. Agak je. Tak best! Kena tiga. What? Tak best! Dude. Tak ada follow up guys. Pak berdiri tu, Em. Hah? Pak berdiri. Asal Pak berdiri, Pak? Kau nak bagi aku epic ke, Pak? Dia berdiri, betul. Aduh. Kenapalah malam ni macam ni? It's okay. Kita faham sebab apa. Tak ada carry. Lock dulu. Okay. Okay, Pak nampak. Tawar. Papan, weh! Pakan troll dulu, guys. Pakan troll. Pakan, cheers lah, Pakan. Aku lepas ni epic tau. Lepas ni tak ada main dengan korang tau. Oh, eh? Kenapa tu juga? Tak payah main dengan Ami. Aku lah. Boleh tak? Boleh tak? Nampak. Okay, jangan ini CM. Kau angkat 3 orang cukup? Aku dah angkat 3 orang tadi. Just. Member tak ada kat belakang. Jauh sangat. Okay. Kau orang beritahu bila aku nak angkat. Ah, senang nanti ada follow up. Bila kau dah ready? Ini. Okay, semangat dulu boleh. Semangat dulu. Lama baik M. Sembah kanan mana? Oh tu kau. Okey tadi dia dah. Okey. No. Sekarang. Okey. Aku pasal. Okey. Ni. Okey. Aku kanan kiri tak boleh beza. Aduh. Mati dong. Tu mana? Mati dua. Eh ni mangkuk ayu ni. Aku gacu. Sini. Aku mesti. Kau pergi aja. Allah tak kena. Easy ya, Pak. Ya. Oh, empat dulu, wipe out. Itulah cakap tadi. Best. Lock je tiga orang. Lock je seorang ni. Jadi, dah lock ke? Okay. Mana je? Bukan kuat pun. Okay. Jom. Bojok kan? Tak lock ke? Reverse guys. Teknik. Betul tak, Ami? Betul? Kau jadi reverse? Allah. Bodoh, Pak. Sakit. Boleh bunuh tu, Ami. Tak boleh, aku kena make up. Atau? Apa dia? Hati? Nice. Ya, yeah, boleh menang. Sikit. Yeah, memang. Bak aku tarik belakang, Pak. Push ke lot? Alot. Betul lot. Lot. Guys, go lot. Aku lho. Okay. Okay, lock. Nice. Push Amit seorang. Aku tak boleh push lah. Aku lembut lah. Aku punya ni lembik lah. Biar aku push. Biar aku tahan. Pak nak ambil merah. Tapi jangan bunuh diri ya. Okey, aku nak. Pak nak bunuh diri dah. Pak nak bunuh diri. Boleh menang. Asal Pak Amri, Pak An? Mana tak bagi kau ni tu? Pak An, kau nak bully betul? Aduh, boleh! Tunggu, guys! Mana? Ui, Amri, elak. Oh, nice! Oh. Alamak, tak payah depan, bodoh! Nampak aku sama dengan kau, Em! Ya, doh. Aku imotor... Tawa. The strong guy! Aduh, menang pula. Asal lah. Kau kalah. Aku tak masuk epic tau. Aku masuk epic. Pikir! Menang, Sian. Tengok MVP tau! Bukan silver! Kau si bird, Depan ni. Gojo kena bang.
kenal Mem yang ada sabotas tau. Ingat Mem imposter ke, Mas? Relak tu. Aku dah beritahu dah, Mem tak jangan bengkel ni. Kik tu, Mem guna otak ni. Kik. Nak kik lah? Kik lah. Kik lah. Aku invite Mew. Invite Mew. Tapi dia boleh MM. Tak, okay, cerita invite fam lah, invite fam, invite fam. Mew punya win rate 90%. Boleh? Okay. Thank you, Mew kau tak kena join. Apa, so, nak member ni? Nak invite siapa? Nak invite apa? Aku invite Mew. Mew lah? Mew, So dia baik, dia takkan ban. Tak suka Mew. Belum kenal lagi dah tak suka dah. Mami tak live ke? Ada live, dia live dekat YouTube sekarang. Tak subscribe ke yang tanya tu? Tak subscribe Ohami ke? Tak subscribe eh? Kalau subscribe mesti tahu Mami tengah live sekarang. Invite fam lah, dia tak masuk lah. Lin apa nak bagi? SP. SP. SP eh? Haa. Boleh? SP? Mythic eh? Mythic Legend eh? Betul. Aku nak 2 bintang? Dapat bonus tu kot. Oh. Check dulu. Okay, Zizi akan main XP lane eh? Okay lah boleh. Okay, kita fun je eh. Kalau kalah pun, orang kata jangan throw. Kalah tak apa, jangan throw. Betul, setuju, jangan throw. Betul eh, tak boleh throw. tadi Hang buat konten lain. Hang konten kereta apa kan? Hang konten kereta, itu lain. Bare. Ami tak nak buat live pun? Maksudnya tak live lah. Apa yang marah sangat eh? Biasa dia ambil aku ni, aku HP kan? Pan, kau faham kan? Ami, dia tak main mid tu Ami kan? Kejap aku kan? Nanti hilang. Sejas. Digi tu dah hilang lah. Aku tak tahu, meta baru tu. Ni. Damn! Martis. Gojo hilang. Yin lah tu kali pun. Gojo aku hilang tu. Dia orang ban Gojo hang. Dia orang ban eh? Oh damn. Oh sheesh. Oh sheesh. Siapa ban Gary? Zizi tak ban Gary senyum. Siapa nak naik lu? Sekejap. Cepat naik dulu. Pick je dulu. Alah dia main. Dia main portal lah. Ingat portal dia kita boleh masuk tau. Macam nak masuk guna tekan apa? Tak lah. Langgar ke? Langgar je. Portal dia kita boleh masuk kak. Picit kena buat ke? Tak tahulah picit kena buat ke. Apa saya kena buat pula? Apa maksud dia guna bot? Picit ada PC kat rumah, handphone, sebab tu dia boleh mesej. Dia tanya tak. Picit bottom ke? Oh. Tak, saya top. Damn. Dan bottom juga. Dua-dua lah, fleksibel lah. All in lah, all in. Aku ambil ni tau. Aku ambil ni tau. Good night. Aku tak dori tau. Picit. Okay. Come on. Oh, okay, thank you. Paling setengah. Paling bosanya super stikernya. Ha, Raya buat apa je, Mi? Ha? Aku Raya tahun ni. Busy eh? Oh, hari-hari. 2 minggu ke cuti? Plan hang? Ha? Cuti apa? Cuti stream.
Oh, this week aku seminggu je kot cuti. Okay, minggu ni mari lah. Kami cuti 2 tahun. Tapi tak sure lagi, tapi insya-Allah Jumaat ni mesti balik lah. Jumaat ni insya-Allah. Eh, tapi kalau Jumaat ni genap 2 minggu tau orang cuti. Ya ke? Ya. Yeah. Jumaat ni 2 minggu ha. sebab minggu lepas 1 minggu. Dah dah berlalu. Betul tak? Jumaat ni masuk minggu kedua. Eh, minggu lepas aku stream ah. Adalah. Eh, tadi. Lepas ni lupa hang sat. Yang Hansa... tu, kita main tu. Itulah, yeah. Itu 2 minggu lepas. Ahad eh? Ahad. Seminggu, belum, seminggu lebih lah cuti. Eh, Ahad apa? Content warning eh? Ahad kan, kita main. Content kan? Warning kita main hari Jumaat. Kan? Eh, ya ke Jumaat? Eh, Rabu. Ahad lah kita main. Rabu? Eh, betul, Jumaat. Eh, tak, Jumaat kita main Minecraft. Jumaat Minecraft. Sebelum tu. Rabu. Content warning kita main Rabu. Oh, so dah rekod 2 minggu lah, betul lah? Kan, 2 minggu kan? Tapi minggu ni lah, Jumaat. 12 days ago. Haa, 12 hari. 2 minggu lah. M tengok jadual tu. Ya, yeah, kita tengok jadual. Jadual kita ada. But last kita stream before raya, MCR. MCR hari Jumaat. Boleh. Tapi aku pun nanti main game ni ke? Main game... Charge ke tidak ni handphone aku ni? Sekejap. Allah dah start lah. Okay, Pan. Macam biasa Pan, kita combo. Buat teknik rahsia. Asalah Ami, kau macam meragui ya kita orang teknik rahsia. Nah, dia. Asal apa pun. Kita menang tadi kan? Hang panggil kau, aku tolong lah. Terangkat okay. MVP, rezeki. Rezeki, orang kata apa rezeki? Rezeki Syawal. Ni yang. Syawal. Ya. Siapa Syawal? Okay. Kawan. Oh, Azob kan. Kau ingat Azob kan, bapak. Oh, pedih hari ni, weh. Musang ni. Cici. Oh, salah tu. Asal aku TP tak flicker tak jadi lah? Oh, TP kat dinding. Oh, bodoh lah. Hai, montun ni. Rosak tau tak? 2 minit tau tak? 1 minit juga. 2 minit lebih je tau tak? Tunggu. Yang mana ni? Tak tahulah 2 minit ke 1 minit tu. Ini bapak. Bunuh dia. Sikit. Karita sikit. Okey. Isu sama eh? Oh, alam ni. Mek kau tahu. Ya, bawa tu. Tolong bawa je. Uyo! Apa tu? Eh, aku nak play safe lah. Dua kali aku mati ni. Oh, dia absorb lah. Aku lupa lah perempuan ni. Oh, sakit. Tolong. Absorb tu dia punya skill ke ataupun dia punya ni? Absorb tu kalau dia shield. Dia tulis absorb je. Tak ada apa pun. Tulisan. Kan ada nyawa warna kelabu kan. Itulah. Guys. Dark system ke? Sabar awal lagi. Nak top menang. Ah, lompat. Bunuh depan. Mantap kan. Kau ingat ni siapa? Ipan je. Ha? Kawan ni geng dia semua MCM. Ashish. Pan, sekarang Pan. Aku kena dua ulti, Mat. Kau ingat ni apa? Aku bagi Pan makan ni. Pan dah kenyang nanti. Salah, Cik. Farm dulu. Aku tak masuk tadi. Farm dulu. Turtle ball. Jom. Aku datang. Ada Beleric ke? Dia ni ada ni.
Cip ada LT eh? Cip ada LT? Sini. Dia tak tahu, aku pun tak ada LT. Nampak? Dia dah hilang, ambil kata dia hilang. Eh, cik, tuan bawah apaan? Okay. Mi ambil ni, Mi. Mi. Haa, apa? Buff. Buff? Aku nak bunuh orang ni. Buff bunuh. Kau nak bunuh orang? Kau ingat dia CS ke? Geram tu. Kau lari pada aku, biasa ni. Penakut ni, semua. Cik, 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 belakang apaan? Okay, bawah. Ramainya bawah. Pok. Oh, tu datang. Macam-macam datang. Okay, ready. Aku buka ulti. Anjay. Aku angkat ke perhampuk kepala dia. Wei. Eh, obe. Obe, aku datang kat beledik ke? Terima kasih Z untuk 4 bulan. Thank you hard working untuk orang give membershipnya. Hai, macam-macam lah. Aku nak lawan siapa lah? Siapa yang lembik lah? Mati pun. Bukan aku yang lembik. Item ada ni? Satu item tak ada lagi patut. Itulah pisau aku. Buatlah item dulu. Okay. Jadi satu lagi satu. Aku nak buat apa lah? Athena ke? Aku nak buat Dominant Ice. Radiance. Radiant terus ke? Haa. Dom Ice pun boleh. Dominant Ice lah. Dominant Ice. Haa. Boleh. Boleh aku buat ni dulu lah. Aku buat Radiant dulu lah. Radiant dulu boleh. Dominant Ice nak kena kampul. Okay. Alamak, aku mati. Naomi. Boop! On Jinx! Oh, sheesh. Okay, mantap Mi. Aku hang, make sure menang Mi. Jangan malu ke aku. Aku jadi penonton kat belakang kat luar ni. Mantap Mi. Tidur kau kat situ. Nyenyak. Thank you. Bahayang anda tu. Dia nak bincang aku. Tak. Aku turtle eh. Turtle eh. Kau apa? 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 Kau Gek okay, tu cic. Cic bayar, bebe. Dia buka dia. Aku kena sodok. Yep. Allah. Ni dong satu kampung tapi. Takkan dua kampung. Kini okay, ni. Aku tak tahu. Aku nak lock lepas tu. Sekali ter unlock. Tak aku slow. Oh shit. Tak aku very slow. It's okay dah ni. Main siapa kan? Kita ada fam seorang. Kita ada antara fam Zizi namanya. Kita ada Ami. Kita ada Picit. Kita ada Pak An. Kita ada ni. And kita ada siapa lagi? Kita ada Cloud Aiman, Cloud Star, Trista, Aizab Morning Star. Wow. Nak bunuh lah si Kadita ni. Ramainya bawah. Boleh ke? Aku 2 second gini. Hai, perempuan ni. Oh, boleh ketuk ke? Haan lah, M beli Dominant dulu. Tapi tak apa. Haan, kau dah siap kan? Tidur kau dalam tu. Tak apa-apa, Mi. Aku datang, Mi. Dia luar tu. Anjing! Aku ready. Sekejap. Oh, nice! Ready. Mi, hilang. Dah, okay lah. Tracking orang kata, tracking. Okay. Nice. Okay, fine. Jep, alamak anjing. Okay. Aku balik. Tak ada masuk ke, anjing? Ini memang aku eh? Patutlah. Dia dapat duk. Dominant Ice eh? Sikit. Dia minyak ais dulu. Waktu-waktu. Tak lah. You killer tak join kan? You killer tengah CS. Cik macam lu lah. Aku boleh bantai dia sekejap. Siapa? Cik. Cik. Boleh kot. Bapak kau bodoh. Dapat kau.
Dia pakai dual tiba untuk pan. Cepat. Tak dapat kill pun ni. Kenapa aku tak keras lagi ya? Barang tak cukup barang. Sok keras lah ni. Semua banyak lari lah cik. Semua ada depan Tuhan. Nabi ada si bulat-bulat tu lagi. Kenapa lah otak dia kerasnya? Jangan lawan, jangan. Wah, Amir ada sedap ni. Ya Allah. Wah, Amir kalau ada tu aku cedok. Empat orang kat situ tak salah kau nampak berenyut. Yes, okay. Berenyut-denyut. Aku mimik dulu. Aish. Oh, mak. Allah. Macam mana boleh dia ada yin ni kuasa? Allah mi. Amir, hang pakai yin ke? Asal hang pakai dekat aku, hang pakai gojo? Satu lagi. Yang macam sebab tangan masuk poket aku ingat gojo tau. Yuji tu Yuji. Mana aku tahu JJK tak tengok weh. Weh aku coklat ni. Sama-sama. Pilih yang lembut lah, jangan pilih. Jangan pilih Karita pun jangan pilih sebab dia boleh ulti. Macam apa itu? Aku tak ada follow up ni kalau aku masuk ni. Tak ada follow up ni. Mep, masa Mep ada apa ni? Ya. Yeah. Aku tak apa siapa tolong dua orang aku pergi ni. Dah. Help. Macam tu. Nice. Belakang sikit. Help. Okay, sakit, help. Jangan duduk dekat sakit tu. Aku sakit. Yeah. Ya Allah, bila rig ni. Nice, shut down. Aish. Bapak lah jadi ni. Empat tu. Okay, kita target dua orang. Kita cari dua orang lembut ke? Lock kat atas. Lepas ni, aku cari dua orang ke? Sebab kalau kita berapa kill dua orang, tiga tu diorang takut. Allah. Kita dah lima. Oh, sheesh. Amir. Mana dia? Kau cari apa belakang kau? Dia, mana boleh dah kan? Hai. Allah, Amir. Wuih. Ngarut tu. Dia aku dapat kill. Sama juga aku. Dia limunan. Tak, dia bila dia kat luar tu kan, dia mesti pakai limunan. Masuk ke domain dia sambung lagi limunan ni. Jadi dia hilang ke. Okay, aku dapat dia macam easy. Mati tu. Belah dia kan. Tak, aku luar aku tolong ni. Tak nak Zizi mati. Dapat buff baik. Jom. Boleh ke? Kali ni tak itu tadi. Okay. Oh shit. Nak lawan siapa kan? Keras ke yang tu? Aku tengok takut lah nyamu dia. Dia keras. Belakang-belakang, aku tengok belakang. Belerik lagi keras. Yami. Ada banyak orang kat sini. Oh, dapat elak. Asyik baik elak pan. Hampir mati tu. Dong, kat dia. Ami, kau masuk kau. Tak ajak. Ami dah masuk guys. Adi? Mana bang? Tu dulu ni. Ni dulu. Siapa binatang nama dia? Amon. Amon. Mantap. Ya, aku benda Nabi lah, jap. Benda MM lah. Kali jap. Okay. Tak boleh zoom out lagi ke? Tak boleh, pakai iPad boleh lah. Okay, aku suruh, aku target Nabi eh. Jap. Regret fills the faces of all drowning. Kau nak combo, kau nak combo dengan SPC kan? SPC boleh banyak bagi damage tu. Boleh. Ready guys, teleport tu, bila masa tu. Oh, mantap.
Hati-hati. Agak-agaknya kalau chip tu ah, masukkan dalam yin kan, dia boleh TP ah. Lah ramai masuk dalam tu. Oh, eh, Lord. Oh, tak. Lord, jom. Tak ada orang, Lord. Oh, ni. Ui, bau. Gak ambil. Tak boleh, Oh, aku kena angkat tadi. Allah, tak apa. Sakit. Weh, tiga kat situ. Dia shoot lah. Aku dah tak kira Nabi. Nabi Nuri. Tak apa, yang penting selamat. Aku mati dah apa, cik? Yang penting yang selamat. Thanks, though. Yang penting hang nampak aku selamat, kang. Ulti dia. Tadi tadi kau tak sama aku pun. Ah, shit. Ay, selamat lah tadi. Tapi hang mati dulu. Okay, yes, sir. Jom, Lord. Aku ada. Jom. Tapi tak ada... Emma. Tak mati dulu, Lord, ni. Alamak, sebab ke? Aku nak... Tak. Alah. Pakai retry lah. Apa masalah dia ni? Duk berboing-geboing. Okay, aku ada ulti. Oh, mak, aku mati. I'm stuck. Alamak. Aku tak tahu skill si Kadita ni. Aku dah cakap dengan ulti dia. Dalam air tak boleh tekan eh, ulti. Kawan-kawan, ada follow up tak? Tak ada. Tak ada, aku balik. Mungkin ada. Uyuh! Pak Han dah late game dah sakit sikit. Banyak. Saru damage. Hilap lah. Nak sikit. Eh, tu. Lalu. Pan. Oh, mati. Nice. Mantap lah, Pak Han. Kau ingat ni apa? Ha? Sini kau. Pan, cuman. Oh, ya. Yeah. Aku baru nak kongsi lah. Awal lah, mi. Aku tumbuk dia ni pun. Eh, ya Allah. Akbar. Hang tank. Kalau nak ada damage, buat helmet. Reload ni. Allah. Yang buat backflip tu. Ya tu. Eh, tahu tu. Eh, dia tembak tahu. Au! Pumpani, terima kasih. Amin, dia dapat one. Kenapa aku? Terima kasih, Brin. Ya Allah. Happy birthday. Thank you. Happy birthday, M. Thank you. Senetuka Hamida. Senetuka Hamida. Wede, terima kasih. Eh, Mamida. Mamida, Chimida. Base. Aku mati. Happy birthday, M, in the chat, please. Yeah, thank you, guys. Hey, spam super M. Chat. Ah. Nah, apa nah, beli? Apa? Beri M, kena something kan ni jap. Tak minta wajah, minta benang ke? Bapak yang bodoh. Itu sih. Tak apa benda ni, aku tak apa ni. Mampu saja. Ini juga hamil. Aku penting pasal apa ni, kemarin. Guys! Aku dah benar Nabi. Guys. Stop, guys. Aku tak ada. Oh, terima kasih. Ya Allah, sabar. Zenechuka Hamira. Ui, bapa, kita cepat. Cepat. Aku. Kanan. Aku tak ada. Ramon tangki aku, Ramon tangki aku. Terima kasih Ani. Bagi Hamid jungle lagi. Terima kasih. Free Nisa, thank you for the wish. Happy birthday Shaf. Yes. Shaf, happy birthday Shaf. Yes, aku shoot. We throw doh. Apa throw? Kau nak take turn ke nak throw? Wei, yes, chocolate. Asal eh? Kau hadiah kau kami. Ya, yeah, tu idea aku. Thank you, bro. Han suka coklat, guys. Ya, aku suka vanila. Han suka vanila. Ah, saya bagi coklat. Thank you. Oh, lupa. Han kita sebulan kan? 17 dah. Yeah, kita biasa umur kita biasa sebulan je. Actually. Sebab M dah tak fokus. Wah, iyalah tu. Saya pun lupa dah. Terima kasih ingatkan.
Birthday. Terima kasih. Thank you. Tapi tak, Amar, tak ada kek lah nak bagi. Macam mana? Tak ada kek. Oh. Tak apa. Tak payah. Tak payah kek. Tak best lah. Yeah. Nanti lah, nanti. Beards Brothers. Damn! Kau yang ada Big Brother terus. Big Brother kan? Return dulu kan? Sorry. Return. Tak nak masuk lobby tu. Tak masuk lobby. Thank you Sally. Thank you Zati. Terima kasih Sakura. Thank you Frin. Thank you. Okay, tak apa. Tak ada kek, aku bagi kek. Ya. Tak minta. Aku minta. Device overheating. Jangan go dulu. Biar aku bagi kek dulu. Okay, ignore. Kita ignore sekejap eh. Kita ignore sekejap. Minta satu bintang ke? Minta dua bintang je guys. Okay. Birthday M Shaf. Ya, yeah, by the way, hari ni pun birthday Shaf. Saya dengan Shaf kembar. Yes lah. Ha, Shaf birthday hari ni juga. Mana Shaf? FDM. Happy birthday Shaf. Tak sangka kita kembar. Shaf. Oh. Birthday Shaf. Ya. Yeah. Selamat hari lahir. Selamat besar. Besar? Kenapa? Ya, selamat besar. Eh, asal lah. Oh, 2012 eh. Aduh. Alah. Kita go. Aduh. Dah, aku sisi sekejap. Okay. Sisi sekejap eh. Sisi. Sekejap guys. 2012 eh. Siap patut kena kat decline. Kat decline. Oh, decline. Aku dah limit. Tengok aku 12. Dah limit. Yeah. Beli apa ni? Hi guys. Eh, M tak ada kan? Tak ada. Eh, Mi, jangan nak main carry yang aku tumbuk bunga kau lagi. Ya, Mi pun tak ada. Eh, dengan Mi. Sabar tu. Birthday, M. Terima kasih, Hakim. Thank you, Arif. Terima kasih. M. Ya. Mana nampak dah dekat atas tu sebelah okay, dari kanan kan nombor 2 ada yang map tu tukar M. Pilih Euphora. Yang fan art. Fan art. Euphora. Yang Euphora. Oh dah. Happy birthday M Shaf. Terima kasih Magat. Kejap. Euphora yang baru eh. Oh, dia. Tengok fam art M. Kejap, buka. Ada idea. Oh, yo. Ya Allah, Mai. Terima kasih yang beringgit, Mai. Happy birthday, M. Shaf. Dan Dua Raya. And birthday lagi. Semoga dimudahkan urusan. Terima kasih, Mai. Okay, sekejap. Kita buka. Ya, tengok tu. Thank you dah. Thank you, Lisa. Ya Allah, cantiknya. Sekejap. Happy birthday, semoga dimudahkan rezeki, dimudahkan Lisa. Thank you Lisa. Jadi thank you juga. Fame art lah. Jadi one of Lisa punya motivation untuk melukis. Thank you Lisa, thank you kerana dasa contribute lukisan-lukisannya dekat fan art. Ah, apa dapat Andri? Aku nak send fame art. Jap. Oi. Risau ah. Risau juga ah. Happy DM. Thank you though, Mi. Aduh, hey. Dasar lah, 12 kat decline. Eh, tak apa, Mi. Mana Mi, hang tak ada.
Aduh, Pan. Happy birthday, Fan. Aku harap M suka. Ini kau copy paste je, tak? Hai, agak sikit. Aku ikhlas tu. Thank you, Fan. Untuk lukisannya. Nampak macam orang kata hang punya tiru tu one to one tu. Hang punya bukanlah, hang punya seni tu one to one. Pak lukis ke? Pak lukis, semua Pak lukis dekat, dekat Fame Art. Ya. Hah? Dia lukis? Haa, ni. Tu bukan lukis. Cuma logo hang. Okay. Dia ambil kat Google. Yo, dia banyak Lisa. Lisa. Weh, kita tak tahu je. Kita suka kena purple, kalau kala kuning. Oi, baik. Oh, Lisa buat. Laju buat. Okay, Lisa. Thank you. Makan apa ni? Kalau macam tu bunyi dia cekodok tu. Ya, tahu lah. Ni ada lagi. Cucu udang. Happy birthday. Thank you, Lisa. Ada lagi. Happy birthday kat family. Oh, bagi tahu. Oh, Syaf. Ya, by the way, birthday Syaf juga hari ni. Mana? Mana? Ami? Oh, dah masuk lah. Kita invite. Kita reset balik invitation. Zizi, saya ni kejap Zizi. Okay, apa SP ya? Nah, SP. Legend Mythic Okay. Satu lagi bintang, saya masuk Epic. Kita masuk Epic tau. Don't worry. Laju Lisa buat kerja. Ya, laju betul. Bila Lisa lukisnya? Lukis dah minggu lepas lagi tau. Mata nak upload hari ni. Ingat senang ke? Aku tengok stroke dia susah tau. Memang susah. Dia ada Wacom kat ke? Susah. Tak, pakai handphone. Susah. Serius? Tablet. Haa, pakai tablet. Lisa punya lah cantik tu. Kan? Motor boleh pergi jauh. Nanti Lisa dah habis belajar nanti. Sambung bidang yang Lisa minat. Adakah nak masuk? Eh, mana dia hilang? Pun je. Okay, Zizi. Okay. Jom. Tak, kita reset tadi. Okay, jom. Jom. Happy birthday, dan Cak. Happy birthday. Thank you, Yaya. Rare lagi sempatan tu. Ya, lagi sempatan ni rare sikit. Pandai dia pilih colour. Stroking dia tu. Macam orang kata apa, dia tak nampak. Bukan buat kerja sehari. Bukan buat kerja last minute lah. Thank you, Duan. Sebab notice. Ya. Enter. Pak Am punya drawing. Ngam-ngam dia bagi saiz ni tau. Ui. Kau bisa. Apa bunyi apa tu? Sup. Oh, ingat bubur lambuk. Dia tekak. Aku adik. Apa nak naik? Ada nak naik ke? Aku belum. Tanya. Berapa? Nolun lah. Haa, nolun. Nak naik eh? Carry. Nak naik ke Ami? Berbeli yang aku main betul. Sikit lambo nasi ke. Hai, Cik. Ha? Hello.
Ya, let luar. Trust. Alpha is online. And always will. Malam kau sini GM. No matter what. Aha, apa dia? Malam ni je sini GM malam ni. Insya-Allah. Bakal kau sini malam ni. Standby. Ai, sekali ya. Bukan-bukan ada lagi mantu je main. Ada lagi. Adalah dalam satu dua lagi. Aku main already. Oh, already. I am the power of light incarnate. Yoshin is not just our home. Biar bisa tengok DC, okay. Jom kita sementara tunggu diorang, kita tengok Discord. Okay. Birthday, thank you Nabita. Urusan dan akhirat, thank you. Elizabeth, everyday M and Shah, semoga dimudahkan rezeki saya selalu. Thank you Elizabeth, terima kasih. Rin juga, terima kasih Rin. Terima kasih kerana banyak umur dan rezeki. Birthday M Syaf. Berarti umurnya dilempar rezeki. Terima kasih Hati. Terima kasih Alip. Birthday M Syaf. Tak tahu nak cuba siapa. Semoga wish. Nak start dah kau. I'm sorry gone away for a while. Birthday M. Semoga banyak umur dan rezeki dan diberikan kesihatan berpanjangan. You're a greatest person ever made. Goodbye birthday amazing. Kejap nak start kau belum lagi. Make me one a good video in your salon and supporting. Hopefully we can make it together. Thank you Baim, terima kasih for the wish. Thank you sangat Baim. We have a cake drawing on fam. Oh, thank you Baim. Belum ke start? Okay, belum. Lancar juga yang speaking. Ya, aku kalau speaking memang okay pun. Cuma nak kalau menyembang susah. Cuba speaking. Ya. Kita main ni. Thank you Every. Terima kasih FFDM. Semoga selamat mati. Kasih Allah. Oh, just start dah. Oh, yo, oh apa ni? God, cantik ni, Matt. Oh my god, this map so beautiful. Oh, lagu ni dah lama. HD lah map ni. Lagu pun lain. My friends are toxic and ambitionless. Are rude and always nice. Dia nampak tak map kita ni apa? Tak. Siapa? Oh, kita je dapat. Tapi binatang ni siapa? Weh, binatang ni bukan kita dah ban ke budak ni? Siapa ni? Alah. Satu, dua, tiga. Alah. Dia flick eh? Tak, dia skill satu. Birthday, thank you Nabila. Terima kasih. Amboi ni. Mi. Ready. Jangan keluar, jangan keluar. Ah tu, bantai. Kanjar. Dagah. Hai. Tu mana frame shot tu? Oh, mati dia. Ha. Dia tak ada ni. Mungkin mid. Okey. Kita sama eh. Sama? Karakter kita sama duk. Tapi kau purple aku pula. Biru. Kau merah. Oh, mati kau. Oh, ye engage sana. Ayuh pasal. Ba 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 kami. Allah, aku terus skip kan. Anjing. Ramai bawah. Atau telah ni. Aku nak mati bodoh. Ya. Yeah. Update semua banyak mulai selalu. Terima kasih Kom. Ya, yeah, ada inilah. Oh, Alpha. Tadi kita ada main satu sekali satu match. Oh ya. Yeah. Tadi tu lah susah tadi lawan. Betul tadi. Okay. Ya. Yeah. Initiate retreat. Ya, cik. Allah. Oh, yo, karakter binatang ni pun lain ah.
Alamak, mana semua orang? Why people here? Aku ada tapi aku tak ada apa-apa. Tak apa, orang balik. Weh, aku nak mati weh. Astaghfirullahaladzim. Tak ada orang kat situ. Tak ada orangnya. Aku tak ada ulti. Aku pun tak ada ulti kok. Tak boleh lah, kena duduk dengan Pak An lah. Pan tu ada ulti aku eh. Ambil tu. Ya Allah, kenapa ya? Pancing ni Pak An. Fik, terima kasih. 5 gift membership yang terima kasih Fik. Mana otak dia lah? Harikan korang, harikan korang. Okay, okay, baik sekejap. Ya, yeah, reset lah. 40 second give, kalau nak try. Hai, Moscow tu boleh mati. Okay, okay. Main tower tu. Banyak. Lagu dia, lagu macam lagu ni ya. Loading screen. Oh shit. Memang pun. Apa kena ni? Ada Yin ke kat sana? Ada Yin. Tolong kena tarik. Okay. Tak okay ni. Alamak, aku tak damage sangat kuat. Alah. Tadi boleh ya. Dia kerek dulu ni. Itu ice dia pancing aku. Aku berarti sebab dia ni aku tak boleh kurang kan. Oh, Yin counter hang Amy. Mm-hmm. Tak apa aku relax. Aku Yin nak lompat dia aku tepuk. Letup muka dia. Sumpah. Berani. I like that. Nampak aku saja flick. Rosakkan flick dia. Dia flick je tak kan? Aku say to dash dia. Eh, dia flick. Nampak gaya dia macam animation flick. Oh ya. Eh, dia ambil tu memang dia ambil ulti aku eh. Haah. Dia tak ambil skill, second skill dia bukan macam Rubik lah last time last skill guna. Tak ada. Bodoh betul lah Montun. Memang ulti dia ambil. Dia berhenti kau dah ya tu. Ishan kau dekat ni. Masuk lah. Let's go. Eh, aku kat turtle ni lah. Aku rasa diorang nak berkumpul kat turtle lah. Ni dulu. Antui. Mei, datang ni Mei. Antui datang. Mei, bunuh dah, Dia ambil alti aku anjing. Ya. Allah, dia lari bro. Aku mati. Aduh, Yim kat datang. Haa, mati pun. Haa. Nice. Aku ada Yim. Professional. Eh, tak mati. Yang ada satu. Tolong. Aku datang, Boleh lari tak? Wow. Allah, aku pun lari. Aduh, anjing. Oh, syait. Ay, oh. Dengar lagu tenang. Lagu loading screen dia bagi aku. Lagu tenang. Ting. Okay guys, jangan dat sistem. Menang untuk M. Tolong ah. Ni aku sekali kekalahan. TBH jujurly aku cakap memang masuk epic. Tak, kan. Ha? Takkan. Okay, jom. Okay. Itu tu, betul. Dapat curi. Tak apa mati. Okay, kita. Dah kena curi dah. Yang betul-betul koyak tu orang, kau tengah curi. Kau ingat ni, kau tengok ni sepicit ni muka macam ni tak pandai curi ke? Dia pencuri. Muka baik-baik lah maksudnya. Muka baik-baik tak pandai curi ke? Asal lah kau macam petikaikan muka sepicit. Dia kadang ada betul. Trauma. Trauma, sepicit trauma. Ami, aku lukis muka dia tu. Betul, dia main trauma pun. Jam sikit tengok. Jadi seram tak? Eh, dia kat tu. Ya. Oi. Oh shit, kantoi anjing. Sorry. The ocean is not just our
Eh, dia berbaring, dia berbaring, dia berbaring. Ai lari pula. Ai main lari ni. Sini, kau nak pergi mana? Alah anjing. Ha. Kau pandai kau orang. Ha, aku ikat dah. Aku. Itu mampu. Tolong. Alah tu kanan tolong. Eh, dia ni kan? Aduh, oh, aku ya tu M. Oh. Kau bukan. Dia pakai ulti aku. Adakah dia boleh pakai semua skill aku? Tak. Ai, sian ni. Sure. Tak ingat eh. Ah, kira tak aku. Boleh datang. Aduh, nak datang. Sangkut lu. Jom, jom, jom. Ah, tolong. Mampus kau. Ha, minta maaf lah kasar sikit. Tapi mampus kau. Di mana? Si aku ni. Eh, aku nak buat apa lah? Dominant Ice ke? Boleh. Lagu dia tenang sangat lah. Tak kena lah. Ada orang datang ke? Tetamu atau rumah? So, eh, bagi handphone tu kat tetamu. Kau 12 Mi, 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 Tommy. Tommy. Alamak. Kajar, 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 kajar aku. Baik. Allah. Mami. Mi. Mantap, Mi. Mini. Siri, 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 siri. Savage. Oh, lagi triple kill. Lari. Oh, eh, macam mana kau kira tu? Depan gi dia. Dua je. Bye MFM. Okay, bye bye Mira. Terima kasih Mira. Stay sampai pukul 12:30 ni. Kita pun dah hujung dah ni. My guys. Ha, ditemani oleh orang kata apa? Sorry. Apa? Ditemani oleh ha, yang ni cahaya cahaya malam dan lagu reggae. Hayate. Datang. Oi. Mana ban? KQ menang. Berapa kilo? Bukan macam oh. Buat kan? Buat main. Eh, tolong, tolong, tolong. Tolong, woi. Dapat, Alti. Dapat, dapat, dapat. Tapi dia lari lah. Oh, semua lu. Dapat tu. Antoi. Wuih. Balik lah. Allah! Eh, ni. Free. Alamak, dia keras. Mi, tolong. Ah, tengok. Tengok, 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 tengok. Ah, tak mati. Satu HP bodoh dia. Jap, jap. Lah dia tank ke? Insta serang dia. Ya, jap, jap. Jelah, lah, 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 lah. Halo. Jelah, lah, lah, lah. Mana lah, tak ada. Tak lah, maksudnya aku, okay, kita, lah. Kita pancing lah. Ha, kita pancing. Apa ada? Bukan tu perkembangan. Itu? Bawah ni? Itu member tengah perang. Bawah tu! Tiga orang! Dapat, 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 dapat! Nice. Mantap. Memang padam. Eh, tadi belakang tau. Ada orang tengah push. Gimana? Aku cakap apa ke di? Wah! Wow! Haa! Gila! Tiga dapat weh! Nak try, nak try. Oh tu, tu, bawa. Dia mau. Kau kena korek. Yap, kau kena korek. Kau kena apa? Oh, woi, wah. Macam dia? Oh, dia punya hati tu dia ke kiri. Tak apa-apa. Dia punya hati tu dia ke kiri. Hmm, dia balik. Allah. Thank you. Alamak, low battery. Okay, ni boleh menang. Cuma takes time sikit. Oh, M lock di pisang ruang tu. Oh, wow, wow, laju. Wow, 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 lajunya. Wow. Super wow. Wow. Wajau tu. Super wow. Batu-batu makan. Huh?
super wow. Wow. Go go go. Hebat. Anjay. Lari lari dia, lari dia, lari. Dia pergi dia pergi. Laju baik aku lari. Laju aku. Eh dua orang kat bottom. Gini eh. Korang boleh push. Ah gini dengan lapak. Weh elak mak kau, bapak kau. Ha? Tak ada elak aku ni. Oh shit shit. Oh oh, oh shit. Shit. Dia guna hati weh. Oh shish. Dia pakai hati aku untuk bunuh aku. Ya. Yeah. Okay, Pak An, gidek tu. Pak An, okay, Pak An. Oh, bagi, Pak An bagi punya tetamu ML apa? Itu kau Pak An. Ah, kantoi. Ada, ada, ada. Eh? Oh, ada. Tak kena. Birthday eh, birthday. Nadia boleh tak? Tak ada. Boleh. Kau dapat kill tadi. Pan. Oh, tak dapat. Kau panggil Pak An ada? Mi. Tak, aku lupa lah call line. Pan apa eh, tadi? Botom, botom, botom. Alamak. Alamak. Wow, wow, wow. Alamak, super rare, super rare. Ow! Siapa tu? Kau kenapa jadi burung? Tak. Ini dah kat dekat. Eh, geng, bawah, geng, bawah. Geng, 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 geng. Okay, mana yang? Maku bangku ni cari aku. Abi ya. Bangku mesti kau. Ah! Sakit tu. Lima. Apa yang berlaku ah? Boleh kita kita promoter sekejap. Okey, tadi kita miscommunication. Dan position yeah. Kita misleading. Oh. Misleading. Ni nak flicker ulti aku ni. Be. Lah dia agak M mai satu. Allah aku salah tekan. Ya Allah. Aku terdash masuk. Ya Allah. Asyaf duduk mana Asyaf? Aku terdash masuk aku nak dash belakang. Stupid. Oh, sorry. Aku tadi masuk ke dia, sorry dia. Melekat bodoh. Totong aku boleh. kena cucuk. Jadi macam tak boleh mati eh. Jadi lock chain bodoh aku. M kau tak ada dash. Eh M, Ami kau tak ada dash. Totong aku kena cucuk jadi lock chain. Jadi lock chain. Map ni cantik, lagu tak sedap. Okay. Guys. Ready eh? Aku nak jump ni. Mana kawan-kawan? Top. Ready top. Ready top. Masak. In ke? Nak target in ke? Nanti dia ulti hilang. Okay. Aku tak target in. Aku target siapa-siapa yang berkumpul lah. Janji dapat 5 orang ke? Okay, now. Sekarang. Mana? Dia orang pun tak nak masuk. Sup! Sup! 2 orang! Jadilah! Keras, yuk. Baik. Nanti. Pula papa dia. Ni duduk kat luar wei. Aku seorang je ke? Kat luar. Ya. Sebab dengan defend base. Oh okey, defend base. Okey. Dia mati. Boleh. Push kanan dulu. Allah. Aku ada. Okey. Kita ada. Nice, macam tu em. Asal laju sikit. Asal nos. Hidup bapa dia. Pak mampus. Yang kiri. Okay, let. Gimana? Kau gimana? Balik ke? Aku smit. Cuti sekolah belum bermula dah balik. Ini bantai aku. Let. I got you. Lagi bantai aku. Okay, nice. I got you. Patah balik. Pop. Mantap, weh. Okay, aku banding tu dah. Tak ada game. Okay. Mana lah ya? Mana? Sabar-sabar. Jangan overextend. Ah! Tak nak jaga base ke? Ah, base! Pak An bosan. Pak An bosan lah tu. Okay, macam mana? Salih lah. Reset. Okay, 40 second lagi. Hey, terima kasih. Hai! Dynamo, terima kasih!
Dynamo? Wow, macam Dynamo tahu? Macam mana tahu? Dynamo? Dynamo ke tu? Adik apa? Baik. Senang dia tak nak kena malam. Masa kat TikTok aku kan, video orang nanti muka Dynamo kan, dia kaitu M. Hah? Dia confused tu. Dia cap, brother. Okay. Gerak lu wey. Facebook naughty. Jangan naughty dia orang nama. Guys, we need more. Dia orang lot eh. Dia orang lot wey. Jujur. Aku dah kongsi. Kita defend. Nak ajak lah. Push. Jujur. Yin jorok tau. Dia nak target aku tu. Apa? Aku ada. Jom dia masuk. Eh. M kena masuk dulu. Okay. Aku tengok position ni. Aku terkonok. Sup. Guys, dua orang guys. Boleh. Dia tak ada ulti tau. Dia dah bazir kat aku seorang. Aku dah. Okay guys. Aku mati. Bunuh yang luar tu. Cepatkan harapan. Semua lu. Aku dah bunuh dua orang lah, tu je. Ya, okay, aku pergi tipi-tipi sekejap. Boleh lagi tu. Mantap Pak An, handsome. Mantap Pak An. Pak An. Ambil lock. Lock. Okay. Lock terus. Pergi lock. Nice. Lock. Sekejap, aku balik. Aku balik. Jaga base. Tak apa, cheat. Highlight. Aku jaga base. Aku bawa unit hidup. Okay. Betul lah, aku memang kena balik lah. Okay, ambil lah dulu. Sempat ni. Aku datang. Sini. Jom. Alamak, dia ada retreat tu. Sekejap. Okay tak? Tak bisa tak? Ambil lah. Bagi aku dah habis. Okay. Okay, dapat lot. Jujur. Back lu. Tunggu lot. Pasal tak ke gimmick? Betul lah. Okay, aku 18 second lagi. Pak nak ambil merah kau ni? Aku sampai sekarang tak tahu merah mana, biru mana. Tengok warna. Turtle tu eh. Nak push mid sama ke? Buff merah, buff biru. Jangan klaim mid. Biar lot tu gelap sama. Dah belajar baik. Jaga top eh. Cepat. Kalau ni okey, jangan. Jom. Aku konsil. Aku konsil top ni dia. Aku pergi. Jom. Korang push. Jom. Sekarang. Pak ikut dia hangpa. Apa? Dua orang tengah tu boleh tak? Okey, no. Aku tak dapat ke tak? Dapat seorang je. Anjay. Tak dapat. Sabar. Aku dah wish. Dia fikir kat aku weh. Aku mati ya. Harap. Ya. Sorry. My bad. Valentina tu ada hati kau ke? Yo. Dia memang ambil tu saja. Dia memang ambil tu untuk aku. Mati aku ni. Ya, aku pergi cek. Wow, dia ulti baik. Salah kita. Ulti dia besar kan? Ada kan? Ya, pada ke dia? Dia mini ya? Mana kita punya Allah friendly tengah lawan nak. Mati, aku tak expect dulu dia flicker si Valentina tu. Sial lah aku tak. Weh, kita tinggal dua ni. Pak Ancik depan. Easy. GG lah kalah. Boleh ke? Kan nak salahkan siapa kan. Nice. Oh, alamak. Dah lambat big game. Allah. Yeah. That was a good game guys. Tak apa. Yang penting kita having fun. That's nice. Aduh, Yin tu sakit je. Kita turun epic lah guys. Sakit. Ha? Aku rare lah nampak aspici coklat. Jadi bagi aku kelakar sikit lah. Aku dah tutup game terus, aku tak tengok. Rare aku tengok aspici coklat ni. KM, kalau dah lose streak ni. Yang stream je lah, kita sambung. Macam mana aku yang coklat ni? Tak tahu. 5 kill kot. Okay tu. Tak, kau ni kau sekejap.
rasa thank you Zizi. Lah. Terima kasih Zizi. Kena join. Kau objektif ke objektif? Damage main banyak juga. Ya. Dua game ni. Wayah. Wayah game ni. Thank you. Siapa bagi daging tu? Cici guys. Thank you. Thank you. Thank you Ami. Pak An. Speechit. Aduh. Cici guys. Zizi. Apa yang join? Birthday M. Birthday. Thank you. Tak apa Zizi. Okay, kita cakap, sambung esok eh. Esok insyaAllah kita main game lain pula. Alright. Apa nama group KML tu M? Fam nama dia? M ke M? N lah. Apa lagi? MLN lah. ML, ay. Ada lagi tak? N lu. Ha? Sekejap lah. Aku N je eh. Atro dulu. Atau atro eh. Thank you Pak An, Cicit, Ami, terima kasih. Good day. Thank you for the witch juga. Good day. Thank you, good thank day, you. Eh. Terima kasih juga. 25 kan tahun ni eh, man. 25 kan. Masuk kalau mana 26 lah. 26, oh yelah aku 25. Kita setahun ni beza kan? Beza. Ya, yeah, betul juga. Aku, eh sekejap 26 kan. Kalau tak sangka kan. Allah. Wah. Aduh. Munda lagi. Ai, jauh eh tak ada dah. 26 tu dah ni yang cakap. Okey. Yeah, by the way, aku outro je eh. Boleh bang kalau kau. Okey. Guys, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kepada korang yang wish, thank you juga. Yang bagi super chatnya pun terima kasih. Ya Allah Raisi, terima kasih singgit-singgit semua sen. Terima kasih Bak and fan, bye. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kerana ingat. Saya pun terlupa eh birthday saya. Sebab saya jarang wish bukan jarang sambut birthday. Memang dari kecil saya tak tak biasa sambut birthday. Jadi macam pelik agak tepi janggal. Thank you eh. Terima kasih kepada korang yang wish birthday. Bye and bye. Terima kasih. Baik kita sambut. Ya, thank you. Birthday and terima kasih Asdi, Ibrahim Dud juga. Jadi guys, boleh ke tekan like? Yang mana belum like lagi? Yang mana boleh like? Belum like lagi. Terbalik ke tekan like. Esok mula ingat birthday sama. Ya, yeah, betul. Jarang kan birthday nak sama. Saya 17-4 ni is tarikh yang rare tau tak. Susahlah nak dapat sama. Selama hidup saya pernah sekali kira Syah orang kedua yang saya jumpa birthday sama. Bayangkan. Orang yang pertama kawan saya, bukan kawan lah, kenalan satu kelas dulu masa belajar masa universiti. Happy birthday. Terima kasih Hajar. Siapa yang muda lagi tu? Apa yang mudanya? Dulu kat sekolah ada orang sama birthday. Kan susah kan? Okay. Jadi see you in the next stream yang akan datang insyaAllah. Saya orang kata apa, kita end dulu. Jumpa anda di insyaAllah malam esok. Birthday, terima kasih Indra. Okay. Bye bye M, bye bye. Thank you M. Terima kasih Star, Tyler juga. Thank you Dance. Terima kasih Mawar, Syaf. Thank you. Okay. Terima kasih. Apa ke nama? Thank you kepada korang yang enjoy live pada malam ini. Terima kasih sangat. Jadi see you in the next stream insyaAllah. Esok kalau ada, saya akan update kat Discord. Okay, saya akan update kat Discord. Jadi jangan lupa untuk join Discord channel eh. Pastikan korang 18 tahun ke atas. Yang sekolah pun boleh juga. Tapi please behave, jaga diri baik-baik. Dalam tu ramai kawan-kawan kita yang positif, yang sangat-sangat supportive. Jadi
jaga diri baik-baik dekat Discord. Itu adalah Discord tu circle-circle yang sangat-sangat kita kekalkan positive vibe kat situ. Jadi yang mana nak join Discord channel boleh tekan tanda seru Discord dekat chat ataupun boleh check, boleh check dekat link description kat bawah. Okay, ada. Alright, thank you Lisa. By the way, terima kasih sekali lagi Lisa kerana melukis lukisan yang cantik. Thank you sangat. Okay, terima kasih Lisa. Okay, alright, thank you Sakura juga. Thank you kepada mod-mod yang menjaga live chat, Alif, Jana, Ayah. Terima kasih sangat. Alright, W Lisa, ya, W for Lisa juga. Thank you. Alright, jadi see you in the next stream yang akan datang. Sorry beban tadi. Tak apa, tak apa Zizi. Thank you Zizi kena join juga. Happy birthday Nashaf. Thank you for vibe, for the vibe. Terima kasih. Terima kasih untuk RM9.90 super chatnya. Thank you, thank you, thank you sangat. Jadi jumpa anda, jumpa korang esok insyaAllah. Apa-apa saya akan update kat Discord. Okay, thank you fam. Thank you fam. Jadi see you in the next stream yang akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta maaf kalau terkasar bahasa, tergurau kasar ataupun terlepas komen-komen korang sebagainya. Saya minta maaf sangat. Jadi thank you sangat kepada korang yang join daripada awal hingga habis. Thank you juga yang wish birthday. Terima kasih sangat. And thank you. Okay, terima kasih siapa yang ada. Dan Elizabeth, Nania, Haris, Syaf, Hakim, Mira, Dans, Asdi, Hafi, Lisa, Ibrahim, Khairi, Alia, Natasha, Indra. Terima kasih sangat. Terima kasih. Jangan lupa untuk like, jangan lupa untuk yang mana belum tekan like, bantu saya untuk tekan like. 573 like dah. Lagi berapa? Lagi 7 orang. Lagi 27 orang untuk genapkan 600. 27 orang yang boleh tekan like, bantu tekan like guys. Okay, untuk genapkan 100 like. Alright, love much. Yeah, thank you Baim. Terima kasih Nania, Fik, Ghetto, Zizi, Anis, Fakrul. Terima kasih sangat Faiz. Bye-bye and bye-bye. See you next stream yang akan datang. Kasih like sikit. Yeah, betul, kasih like sikit. Thank you Elizabeth. Terima kasih. Alright, see you in the next stream yang akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Bye-bye.